Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi kita masih berada dalam surah Hud, ya. Kita sampai pada ayat yang ke-46, ya. 46 sudah, ya. Di hujung cerita Nabi Nuh, ya. Jadi kita sudah, ya, melalui episod pada hari Sabtu yang lalu, ya, bagaimana telah berlaku banjir, ya, hujan turun daripada langit dan keluar daripada perut bumi, ya. Kemudian selesai, ya, Allah perintahkan langit untuk berhenti menurunkan hujan dan bumi untuk menelan airnya. Tetapi, ya, anak Nabi Nuh, ya, itu yang jadi isunya. Kerana Nabi Nuh, ya, tetap mengatakan bahawasanya anak itu adalah daripada keluarganya, tetapi Allah telah menafikan. Ya, Allah mengajar Nabi Nuh bahawasanya anak itu, ya, adalah anak baginda kalau dia beriman, ya. Tetapi anak itu tidak beriman, ya. Allah sebut pada ayat 46, innahu amalun ghairu salih, ya. Dia telah melakukan amalan yang tidak soleh, ya. Maka Allah bagi tahu pada Nabi Nuh, fala tas'alni, janganlah, ya, engkau bertanya kepada aku wahai Nuh, ma laisa laka bihi ilmun, apa yang kau tak ada ilmu pengetahuan, ya, maka terima saja, ya. Kemudian Allah bagi nasihat kepada Nuh, a'izuka, aku bagi nasihat kepada engkau, ya. A'izuka daripada perkataan mau'izah, ya. Mau'izah maknanya nasihat, peringatan. Antakuna minal jahilin, supaya engkau tidak termasuk di dalam golongan orang yang jahil, ya. Jahil bukan makna bodoh, kan. Jahil makna ignorant, ya. Jadi jahil orang tu berjaya, ya, seperti mana Abu Jahal berjaya dalam politik, berjaya dalam perniagaan, ya, seorang pemidato yang hebat, seorang prajurit yang hebat, ya, tetapi tadilah, ya, dia jahil dalam mengenal Allah. Kemudian qala, ya, Nabi Nuh pun respon kepada apa yang Allah sebut, ya. Kata Nabi Nuh, Rabbi, wahai Tuhan yang mencipta dan menjadikan aku, ya, inni a'udzubika, sesungguhnya aku minta lindung kepada engkau, ya Allah, an as'alaka, daripada aku bertanya memohon kepadamu, ma laisa li bihi ilmun, apa yang aku tak ada ilmu, ya. Sebab sudah tentu pemilik ilmu tu Allah. Jadi kita sebagai hamba-Nya, ya, kita minta sesuatu, ya, yang kita tak tahu, kan. Jadi bila Allah kata jangan, maka Nabi Nuh berhentilah, ya, mempertikai atau memperdebatkan bagaimana mungkin, ya, anak yang yang merupakan anak kandung dia tidak beriman dan akhirnya lemas, ya, dalam banjir tersebut. Kemudian kalau kita tengok di sini, ya, illa taghfirli wa tarhamni akun minal khasirin. Ini macam doa Nabi Adam, ya. Kalau tuan-tuan perasan dalam suratul A'raf, ya, dalam surah yang ke-7, ya, ayat yang ke-23, setelah Nabi Adam diajar oleh Allah satu doa, ya, Rabbana zalamna anfusana, ya, wahai Tuhan kami telah menzalimi diri kami, wa illam taghfir lana, jika engkau tidak mengampunkan kami, ya, wa tarhamna, dan tidak merahmati kami, lanakunanna minal khasirin. Doanya sama, tuan-tuan, tapi doa di sini doa singular. Nabi Adam doa dalam bentuk plural, ya. Sebab Nabi Adam bersama dengan isterinya berdua, ya. Jadi doa tu doa plural. Tapi di sini Nabi Nuh bersendirian, ya. Sebab tu kalau kita nak baca doa ni, kita boleh baca daripada Rabbi inni a'udzubika an as'alaka ma laysa laka bihi ma laysa li bihi ilmun. Yang belakang tu sama. Wa illa taghfirli, jika engkau tidak mengampunkan aku, wa tarhamni, dan tidak rahmat, tidak belas kasihan pada aku, akun minal khasirin, pasti aku termasuk daripada kalangan orang-orang yang rugi. Ya.
Jadi maknanya kalau kita nak pakai doa ni untuk singular lah ya. Kalau seorang-seorang kita boleh pakai doa ni, wa illa taghfirli wa tarhamni akum minal khasirin. Sama sebiji macam doa Nabi Adam ya, pada ayat yang ke-23 ya. Nanti tuan-tuan puan-puan boleh tengok ya di rumah, ayat 23 surah yang ke-7 ya, suratul A'raf ya. Jadi itu doa Nabi Adam, ini doa Nabi Nuh, tapi bahasanya hampir sama, cuma Nabi Adam dalam bentuk plural, Nabi Nuh dalam bentuk singular. Itu saja bezanya. Boleh dapat ya tuan-tuan puan-puan ya. Okey, kila ya, dikatakan ya Nuh ya, maknanya Allah perintah pada Nuh ya. Allah kata ihbit mana turunlah ya. Turun daripada mana? Daripada kapal, sebab kapal itu sudah tersadai ataupun tersangkut di pergunungan ya. Jadi bila tersangkut di situ ya, air pun dah surut, maka Allah perintah Nabi Nuh untuk turun ya, ihbit bisalamin minna ya. Kalau kita perasan dalam cerita Nabi Adam ya dan isterinya Sayyidatina Hawa, Allah guna juga ihbit ya. Tuan-tuan boleh tengok dalam surah Al-Baqarah ya, cerita bagaimana Allah perintah Nabi Adam dan isterinya setelah mereka digelincirkan ya oleh iblis ya. Dalam surah Al-Baqarah ya, ayat yang ke berapa tu ya, ayat yang ke-36 ya, surah Al-Baqarah. Tuan-tuan boleh tengok ayat yang ke-36. Allah guna perkataan yang sama ya. Sebab apa Ustaz sebut? Sebab nanti Ibnu Katsir ada pandangan dia. Kalau kita boleh tengok pada ayat yang ke 36 ya, insya-Allah 36, ayat yang ke-36, jumpa surah Al-Baqarah ya. Sekadar untuk buat perbandingan ya, perkataan yang Allah guna. Ayat 36 jumpa ya. Maka surat yang ke-6, fa'azallahuma syaitan, lalu syaitan telah menggelincirkan ya. Syaitan dia pujuk Adam dan isterinya. Jadi mereka berdua telah digelincirkan, bukannya Sayyidatina Hawa saja, sebab Allah gunakan fa'azallahuma, maknanya both of them ya. Kalau fa'azallaha, isterinya, sebab kalau dalam Kristianiti ya, yang disalahkan adalah perempuan, tapi cerita sebenarnya dua-dua salah ya. Dua-dua ada kesalahan. Fa'azallahuma syaitan telah menggelincirkan mereka ya, anha, daripada syurga. Fa'akhrajahuma, lalu dia keluarkan kedua-duanya, mimma kana fihi, daripada kedudukan mereka di syurga. Kemudian Allah kata waqulna, Allah kata ihbitu, sama, ihbitu ba'dukum li ba'din adu ya. Turunlah kamu, mana turun ke bumi, ba'dukum li ba'din adu, sebahagian kamu akan menjadi musuh kepada sebahagian yang lain. Walakum fil ardi, bagi kamu di atas muka bumi, mustaqarrun, tempat tinggal, wa mata'un, dan kesenangan, ila hin, sampailah ajal maut kamu ya. Jadi ayat ini disebut oleh Ibnu Katsir ya, satu pandangan daripada para ulama ya, untuk mengatakan syurga zaman Nabi Adam itu tidak berada di langit ya. Ini sebenarnya Ibnu Katsir dah sebut lama dah ya. Jadi pandangan ini ya ada kebenarannya. Sebab apa? Sebab kapal Nabi Nuh juga tidak berada di langit, kapal Nabi Nuh berada di bumi, cuma di puncak bukit ya. Sebab tu Allah kata Nuh turunlah ya. Dalam konteks Nabi Adam sama juga ya. Kerana apa? Kerana syurga yang dihuni oleh Nabi Nuh, oleh Nabi Adam itu disebut sebagai syurga yang sementara, yang tidak kekal ya. Syurga yang kekal nanti kemudian selepas berlakunya kiamat ya. Cuma macam tadilah, kalau kita belajar hadis Nabi tentang mahsyar ya, Haji Jani dia dah pergilah ya. Haji Wan pun dah pergi ya, banyak haji-haji dah pergilah ya. Jadi pergi dengan ustaz ya, kita sebut hadis Nabi, hadis yang sahih, cerita tentang mahsyar. Mahsyar itu berada di mana? Mahsyar itu berada di Baitul Maqdis ya. Setelah Allah jadikan kiamat ya, maka pada ketika itu apa yang berlaku? Yang berlaku ialah Allah buat dunia baru ya. Dunia baru tu namanya mahsyar. Di manakah mahsyar itu terletak? Mahsyar itu terletak di mana ya? Terletak di Baitul Maqdis. Itu Nabi sebut
ya. Sebab itu orang-orang Yahudi, ya, mereka sanggup membelanjakan jutaan dolar semata-mata untuk mengebumikan jenazah mak bapak mereka di mana? Di antara apa kita panggil Mount of Olive dengan Temple Mount. Temple Mount tu tempat di mana adanya Masjid Aqsa. Ya, jadi tengah-tengah tu atas ada Mount of Olive, ya, yang kita ambil gambar panoramic view daripada atas, dan di bawah dan di satu lagi bukit, ya, dia panggil Temple Mount. Orang putih panggil Temple Mount, ya. Tempat itulah adanya Masjid Aqsa, ya, adanya Dome of the Rock, ya, adanya Masjid Qibli. Jadi di tengah-tengah tu kawasan perkuburan. Perkuburan siapa? Orang-orang Yahudi. Penuh, ya, kawasan kuburan orang Yahudi. Sebab apa? Sebab mereka yakin dengan hadis bahawasanya memang mahsyar itu, ya, di Baitul Maqdis. Sebab itu mereka punya kepercayaan, kalaulah kubur mereka di situ, maka mereka akan jadi batch pertama yang akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia punya kepercayaan macam tu, ya. Jadi maknanya kalau kita yang ke bumi jauh di Malaysia ni lambatlah tuan-tuan, ya. Maknanya dia boleh fikir macam tu tuan-tuan, ya. Macam cerita Jewish tree sama juga, ya. Mereka sanggup tanam. Sebab apa? Sebab mereka percaya hadis Nabi. Dan akhir zaman nanti, ya, Jewish tree ni ataupun gharqad akan melindungi mereka. Pokok-pokok lain akan bercakap, bagi tahu, ya, apa ni, ya Abdullah, wahai Muslim, di belakang kau ada Yahudi. Melainkan gharqad fa innahu min syajaril yahud, kerana sesungguhnya pokok gharqad itu adalah daripada pokok Yahudi. Dia percaya dan dia tanam pokok tu, ya. Jadi itu cerita dia. Jadi maknanya, ya, cerita mahsyar pun di mana? Mahsyar pun bukan di langit tuan-tuan, ya, cerita mahsyar ni. Jadi pandangan sebahagian para ulama yang dikutip oleh Ibnu Katsir dalam kitabnya menggambarkan kepada kita bahawasanya syurga pada zaman Nabi Adam itu bukan di langit. Sedangkan pada malam Mi'raj, ketika Nabi naik ke langit 1, ya, sampai langit yang ke-7, kemudian jumpa jannatul ma'wa, ya. Jannatul ma'wa ni ialah salah satu daripada syurga lah, ya, yang ada di langit. Jadi nampak yang itu di langit, ya. Tapi perkataan ihbitu nampak macam sekadar turun daripada tempat tinggi saja, ya. Jadi kalau tuan-tuan tengok penceritaan ataupun tafsir yang dibuat oleh Ibnu Katsir, jadi jangan pelik lah, ya, kalau ada ustaz-ustaz apa ni lain yang datang bagi tahu, ya, syurga Nabi Adam itu bukan di langit tapi di atas muka bumi. So kita tak boleh tolak juga pandangan tu, ya. Kerana Allah menggunakan perkataan ihbitu, ya, turunlah kamu, sebahagian kamu akan jadi sebahagian yang lain. Allah guna perkataan yang sama, ihbitu juga ataupun ihbit, kerana ihbitu untuk ramai, plural. Ihbit kerana ni Allah perintah Nabi Nuh. Nanti Nabi Nuh akan bagi tahu kepada mereka yang selamat di dalam kapal untuk turun. Jadi Allah kata, balik kepada ayat 48, ya, surah Hud. Jadi Allah sebut, wahai Nuh, ihbit bisalamin, turunlah kamu dengan selamat, sebab banjir sudah surut. Minna, ya, daripada kami keselamatan, wa barakatin alaika, dan keberkatan atas kamu, ya, sebab mereka orang yang beriman, Allah selamatkan. Wa ala umamin, dan ke atas umam, ya. Umam tu apa? Umam tu plural form untuk ummah. Kalau satu umat, ya, ummatun ataupun ummah, ya. Kalau plural umam, ya. Sebab tu United Nation dipanggil apa ni, al-umam al-muttahidah. Umam maknanya nations, muttahidah united, muttahidah, ya. Jadi apa kita panggil, ya, istilahnya, ya, istilah umam tu merujuk kepada bangsa-bangsa, umat-umat. Mimman ma'aka, yang bersama denganmu, ya. Sebab apa? Sebab daripada keturunan Nabi Nuh tu nantilah akan tersebar umat manusia, ya, bangsa Arab, bangsa Yahudi, ya, bangsa Jawa, bangsa apa ni, Sunda, bangsa macam-macam bangsa. Semua datang daripada mereka yang berada di atas kapal. Sebab tu Allah guna perkataan umam, ya, nak cerita in the future nanti, ya, akan datang inilah, ya, pecahan-pecahan manusia yang datang daripada keturunan Nabi Allah Nuh alaihissalam, ya. Sebab yang lain walaupun hidup tapi bila mereka meninggal tak ada keturunan. Allah hanya sebut anak Nabi Nuh saja yang meneruskan keturunan, ya. Itu Allah sebut dalam surah As-Saffat, ya, surah yang ke-37. Tuan-tuan, kita kena tengok surah 37 tuan-tuan, ya. Surah 37 surah yang datang selepas surah Yasin,
Ya, jadi surah Yasin 36 kan. Selepas surah Yasin surah apa? Surah As-Saffat. As-Saffat 36. Tuan-tuan tengok ayat 37 afwan ya. Surah 37 ayat yang ke-77. Surah 37 ayat 77. Ya. Ayat 77 ya. Wa ja'alna zurriyatahu humul baqin. Inilah dia dalil dia. Ya. Jadi cerita banjir juga. Kita boleh tengok daripada ayat apa ni 76 ya, sebelah dia. Ayat 76 surah As-Saffat, surah As-Saffat surah 37. Ya. Ayat yang ke 76 ya. Wa najjaynahu wa ahlahu minal karbil azim. Ini cerita banjir Nabi Nuh juga. Wa najjaynahu, kami selamatkan Nabi Nuh, wa ahlahu dan keluarganya yang beriman, minal karbil azim, daripada tadilah ya, daripada musibah ya, daripada bencana yang sangat besar, azim, yang besar. Memang banjir besar berlaku. Kemudian ayat 77, wa ja'alna, dan kami jadikan zurriyatahu, zuriat Nabi Nuh itu humul baqin ya, yang meneruskan keturunan. Maknanya orang lain yang duduk atas kapal ya, mereka hidup juga ya, tetapi nanti bila sampai ajal mereka meninggal, mereka mati, tak ada keturunan dia yang meneruskan apa ni, keturunan mereka ya. Yang meneruskan keturunan sampailah ke zaman kita ni hanyalah 3 orang anak Nabi Allah Nuh alaihissalam ya. Tu dia punya apa kita panggil ya, dia punya cerita dia. Kemudian apa ni, wa tarakna alaihi fil akhirin ya, kami biarkan ya, kami tetapkan ya Nabi Nuh itu fil akhirin, sebutannya, namanya, orang duk sebut Nabi Nuh sampai sekarang. Bila banjir orang ingat Nabi Nuh. Salamun ala Nuhin fil alamin, ni orang duk baca ni ya. Kalau di kampung biasa, sebab dulu tandas kita di luar rumah ya, macam sekarang tuan-tuan tandas dalam rumah kan, dulu tandas di luar rumah ya. Jadi kadang-kadang sakit perut malam-malam ya, tak sempat nak capai torchlight, bekerja masuk ke dalam toilet ya. Jadi kita pun tak tahu toilet tu, dalam tu kadang-kadang ada kala jengking, ada ular, ada macam-macam ya. Jadi sebelum masuk tu doa masuk tandas macam biasalah ya. Tetapi orang tu biasa dia tambah satu lagi, salamun ala Nuhin fil alamin, kesejahteraan ke atas Nabi Nuh ya, di sekalian alam ya. Kerana apa? Kerana Nabi Nuh ya dapat mengawal dan kontrol binatang-binatang yang buas maupun jinak ya, naik atas kapal dia ya. Tuan-tuan jangan lupa kan ya, kapal Nabi Nuh tu bukan manusia saja kan ya, termasuk siapa ya, termasuk juga binatang-binatang, tumbuh-tumbuhan. Sebab dunia hancur ya, maknanya perlu ditanam semula binatang-binatang tu ya. Itulah dia punya apa kita panggil, dia punya baka asal dia ya. Jadi ini cerita orang tua-tua lah ya, walaupun tak adalah dalam hadis ni, hadis Melayu lah ya. Tapi bacaan tu salamun ala Nuhin fil alamin ya, alhamdulillah tak ada apa ya. Kadang-kadang malam sakit perut, kita pun masuk je, pagi besok ya, bila nak pergi apa, nak cuci ke nak apa, tengok ya, rupanya ada kala jengking dalam tu ya, ada ular kadang-kadang dalam tu ya. Tapi alhamdulillah selamat, tak ada apalah ya. Sebab apa ya, sebab tandas dulu di luar rumah, macam zaman Rasulullah juga ya. Peringkat awal zaman di luar rumah, apa ni apa, tandas di luar rumah. Kemudian towards the end barulah ya Nabi buatkan toilet ataupun tandas dalam rumah ya. Zaman Hafsah itu dah dalam rumah. Masa Aisyah ada cerita, Aisyah keluar pergi toilet ya. Masa Aisyah sakit, Aisyah keluar ditemani oleh pembantu rumah dia. Aisyah ada pembantu rumah ya. Jadi pembantu rumahnya Ummu Mistah. Ummu Mistah tu yang selalu menemani Aisyah, terutamanya ketika Nabi tidak ada di rumah, sebab Nabi travel ya, Nabi pergi ke rumah isteri lain. Jadi oleh kerana itu Aisyah tidak bersendirian ya, ada pembantu dia, namanya atau gelarannya Ummu Mistah ya. Jadi Ummu Mistah yang temani Aisyah ketika nak buang air ya. Jadi apa ni, apa kita panggil ya, Ummu Mistah kebetulan pada malam itu dia pakai baju yang agak labuh ya. Jadi dia terpijak baju dia dan hampir terjatuh ya. Jadi apa ni, dia melatah ya. Masa dia nak terjatuh tu dia melatah, dia kata celaka Mistah. Mistah tu anak dia, sebab tu dia panggil dia Ummu Mistah ya.
Jadi Aisyah kata, sebab apa cakap macam tu kepada anak, ya? Sebab seorang ibu tak boleh mengeluarkan kata-kata yang tak elok kan, doa yang tak elok pada anak dia, ya. Jadi Ummu Mistah kata, Aisyah, kau tak tahu ke anak aku terlibat dalam memfitnah engkau? Ya, Aisyah tak tahu cerita, ya, sebab dia sakit selama sebulan, dia tak tahu cerita, ya. Jadi oleh kerana tu maka Ummu Mistah bagi tahu anak dia terlibat dalam memfitnah Aisyah, ya. Rupanya cerita Aisyah ada hubungan sulit, ya, dengan Safwan bin Mu'attal, iaitu cerita balik daripada perang Bani Mustalik, ya. Perempuan yang belajar kitab sirah dengan ustaz di sini tahulah, ya, kita belajar Ar-Rahiqul Maktum dulu, ya. Kitab Syekh Mubarak Furi, ya, cerita Aisyah kena fitnah, ya, ketika ikut Nabi dalam peperangan Bani Mustalik, ketika rantainya tercicir, ya, dia pergi cari, dia tak bagi tahu Nabi, akhirnya dia tertinggal kafilah tu, ya, rombongan dah berlepas, dia tinggal di situ, sehinggalah, ya, dia diselamatkan oleh Safwan bin Mu'attal, ya, dan akhirnya orang munafik buat fitnah, ya. Tu cerita dia. Jadi ada cerita Ummu Mistah, ya, menemani Aisyah untuk buang air di luar rumah. Jadi maknanya di luar, ya. Tapi pada waktu Abdullah ibnu Umar datang ke rumah Hafsah, ya, Nabi pun bermalam di rumah Hafsah, ya. Abdullah bin Abbas melihat Nabi buang air di dalam rumah, ya, maksudnya ada toilet lah, ya. Jadi maksudnya peringkat awal tak ada dalam, ya, kemudian baru ada. Jadi sebab itulah ada pengalaman Abdullah bin Abbas melihat bagaimana Nabi ketika buang air, ya, Nabi buang air dalam keadaan duduk, ya. Nabi buang air dalam keadaan duduk, ya, buang air kecil dalam keadaan duduk. Itu riwayat daripada Abdullah ibnu Umar. Okey, ya, itu cerita salamun ala nuhin fil alamin, ya. Jadi orang kampung biasanya kalau anak-anak dia masuk pengakap sebagai contoh kan, jadi nak pergi campfire ke apa, ya, macam ni cuti satu hari ni, biasa petang semalam dah berlepas lah, ya, sewa bas kan, pergi ke Temple Park lah biasa masa tu, ya. Jadi kita tidur semalam di sana, ya. Package dia 2 hari 1 malam di Temple Park, ya. Jadi mak bagi tahu, jadi nanti sampai sana jangan nakal-nakal, ya. Kemudian jangan lupa baca salamun ala nuhin fil alamin. Biasa mak-mak akan cakap macam tu zaman dululah, ya. Okey, jadi dia punya ceritanya, ya. Kita kata adalah logik dia, walaupun tak ada dalam hadis, tak ada sebut, ya. Tetapi salamun ala nuhin fil alamin, ya, salah satu daripada bukti mengatakan Nabi Nuh ni memang dikenali di seluruh alam, bukan oleh manusia saja tetapi oleh tadi, ya, binatang-binatang pun. Sebab itu bila disebut salamun ala nuhin fil alamin, mudah-mudahan binatang-binatang pun tak berani nak kacau kita, ya. Itu dia punya kita panggil dia punya kaitan dia, ya. Wallahu alam, ya. Kalau tuan-tuan bawa cucu pergi zoo negara, boleh try lah ayat ni, ya. Lalu tempat singa ke, lalu tempat salamun ala nuhin fil alamin, tengok macam mana reaksi, ya, respon binatang buas tu, ya. Jadi apa kita panggil, kena cubalah, ya, trial and error macam mana, ya. Okey, ya, itu sekadar tambahan, ya. Tengok balik kepada ayat kita, ya. Jadi Nabi Nuh, ya, Allah perintah supaya turun, ya, bersama dengan mimman ma'aka, bersama dengan umat-umat daripada kalanganmu. Sebenarnya umat tu tak ada lagi, tapi baka dia, anak-anak dia, ya. Kemudian wa umamun sanumatti'uhum, dan umat-umat yang numatti'uhum, yang kami akan beri kesenangan, kami akan beri mata, ya, root word dia mata, minta ain, mata tu maknanya kesenangan, ya. Summa kemudian yamassuhum minna azabun alim. Jadi biasanya bila disebut mata, dia berkaitan dengan kesenangan pada orang yang lalai, ya. Jadi bila dia lalai, dia dapat kesenangan, dia lalai, ya. Dulu masa bisnes belum berjaya, ya, kita tengok rajin datang masjid, rajin datang surau, doanya pun panjang berjela-jela, ya. Sembahyang sunatnya pun kuat, ya. Tapi bila bisnes dah makin maju, dah jarang datang masjid, dah kuliah pun dah lama tak nampak, ya. Kemudian sembahyang sunat pun, ya, makin lama makin kurang dah, ya. Dulu kalau kita call dia Isnin Khamis, memang confirm puasa sunat, ya. Tapi bila bisnes dah lebih berjaya, tak ada dah, puasa-puasa sunat ni dah tak ada, sebab nak entertain klien, tuan-tuan, ya. Saya puasa tadi, tapi dah klien datang nak buat macam mana ustaz, nak kena entertain, ya.
Bukan ke Nabi ajar kita. Kalau kita entertain klien, kita boleh buka, betul lah tu, ya, memang betul lah, ya. Nak cari alasan memang ada je tuan-tuan, ya. Okey, jadi bila mereka lalai dalam kesenangan, Allah kata summa, kemudian selepas itu yamassuhum, akan menyentuh mereka, menimpa mereka, minna, daripada kami, ya, daripada Allah, azabun alimun, azab yang pedih, ya, alimun pedih, ya. Tilka min amba'il ghaib nuhiha ilaika. Jadi ini Allah cerita pada Nabi Muhammad. Di hujung cerita Nabi Nuh ni, Allah buat kesimpulan. Allah kata, Muhammad, tilka, cerita-cerita tadi, ayat-ayat tadi, min amba'il ghaib, daripada berita-berita ghaib. Sebab Nabi tak ada masa peristiwa itu berlaku. Nabi tak ada, Nabi belum lahir, ya. Jadi kalau Allah tidak ceritakan kepada Nabi, Nabi tak tahu, ya. Cerita Nabi Musa, Nabi Isa, semua cerita Nabi-Nabi itu cerita yang telah berlalu, ya. Nabi yang paling akhir. Jadi Allah bagi anugerah pada Nabi cerita-cerita tersebut, min amba'il ghaib. Amba' tu daripada perkataan naba', ya. Amma yatasaalun anin naba'il azim, juzuk amma, ya. Surah yang pertama dalam juzuk amma, juzuk 30. Itu panggil juzuk amma tu, pasal dia mula dengan amma yatasaalun. Itu juzuk amma dia panggil, ya. Surah An-Naba, ya. Dalam Quran ada dua, satu naba', satu lagi khabar, ya. Naba' pun berita, khabar pun berita. Macam mana nak beza? Naba' tu berita penting, sebab dalam surah tadi Allah kata amma yatasaalun, tentang apakah mereka saling bertanya-tanya, anin naba'il azim, tentang berita yang besar, tentang kiamat, ya. Sebab tu naba' dia mesti benda-benda yang penting, berita penting, ya. Kalau khabar itu berita yang dah nak mencukupkan ruang saja, maknanya yang muka depan. Kalau kita beri surat khabar, yang muka depan tu penting, yang lain-lain tu sekadar nak mencukupkan ruang je tuan-tuan, tak mau kosong, ya. Cerita sukan lah, cerita hiburan lah, cerita, ya, itu ini, macam tu maksud dia, cerita bazar Ramadan lah, ya. Tapi yang penting tu depan tu. Kalau kita dengar berita pun macam tu juga, kita buka je berita, ya. Kalau kita berita nasional ke berita apa, dia akan sebut mula-mula berita penting, dia akan cakap macam tu biasanya, kan. Mula-mula berita penting, maknanya lepas tu semua tak penting dah tuan-tuan, ya. Dia tak cakap tapi understood lah, ya. Pasal mula-mula dia kata mula-mula berita penting, lepas ni semua tak penting, ya. Maknanya nak bagi tahu, ya, itulah beza antara naba' dengan khabar. Kalau naba' mesti penting, mesti significant, mesti important. Tapi kalau khabar ni sekadar perkhabaran saja, ya. Itu dia punya kita panggil perbezaan dia, ya. Jadi Allah bagi tahu amba apa? Amba plural form untuk naba'. Sebab Quran ni kadang-kadang Allah guna singular, kadang-kadang Allah guna plural. Jadi kita kena belajarlah sikit-sikit tuan-tuan, ya, supaya kita tahu pasal apa. Terjemahan dia sama juga, ya. Berita-berita amba al-ghaib, semua itu Allah kata nuhiha, kami wahyukan ia ilaika, kepadamu wahai Muhammad. Maknanya Allah sedang cakap dengan Nabi Muhammad ni, cerita-cerita Nabi Nuh, tapi Allah bagi tahu pada Nabi Muhammad, dan Allah communicate pada Nabi, dan Allah bercakap dengan baginda. Allah kata, Muhammad, ini berita-berita ghaib, kami wahyukan kepada engkau. Ma kunta ta'lamuha, Muhammad, sebelum ini engkau tidak tahu akan cerita ni. Jadi Allah nak supaya Nabi Muhammad bersyukur, ya. Walaupun Nabi ni tak hidup zaman tersebut, tetapi Allah nak suruh Nabi mensyukuri nikmat. Apa nikmat dia? Ma kunta, ma tidaklah, kunta engkau sebelum ini, ya. Before this, ta'lamuha, ya, engkau tidak tahu. Anta, engkau tidak tahu, ya, engkau, wala qaumuka, kaummu pun tak tahu. Sebab itu cerita nabi-nabi yang bukan Arab, orang Arab tak tahu, ya. Ustaz dah sebut kan berapa nabi-nabi Arab, berapa Haji Jamal? Nabi Arab ada 3. Nabi Muhammad confirm lah kan, ada 2 lagi, ya. Nabi yang nombor 4 dan nombor 5. JC 4 dengan JC 5 siapa pakai tuan-tuan? JC 5 bukan 54 kan. JC 5 siapa pakai JC nombor 5? Ya, Nabi Soleh. Nombor 4 Nabi Hud. Cerita Nabi Hud dan Nabi Soleh orang Arab tahu, sebab kisah mereka berlaku di tempat yang dekat. Pasal Nabi Hud duduk di Yaman, ya. Orang Arab biasa tak pergi Yaman, orang Arab Quraisy biasa tak pergi Yaman, biasa, ya. Sebab orang Arab Quraisy peniaga,
ya, dalam surah Quraisy, ya, liila fi Quraisy ila fihim rihlatash syita'i was-saif, ya, sampai habis. Jadi Allah kata liila fi Quraisy, kebiasaan orang-orang Quraisy, ya, ila fihim, kebiasaan mereka, rihlah. Apa makna rihlah? Journey, perjalanan, travelling, itu makna rihlah. Rihlatash syita', mereka buat travelling pada musim syita tu winter, ya, was-saif, ya, dan juga sama. Jadi ada dua kali perjalanan musim sejuk dan perjalanan musim panas. Musim sejuk orang Arab akan pergi ke mana? Orang Arab akan pergi ke Yaman kalau musim sejuk. Tapi kalau musim panas mereka akan pergi ke negeri Syam, Syria, ya. Kerana apa? Kerana Syria northern part. Kalau pergi Syria musim sejuk, ya, kita pergi Syria bulan 12, bulan 1 memang sejuk lah tuan-tuan, ya. Tapi kalau kita pergi Yaman pada musim sejuk, ya, tak adalah sejuk sangat, ya. Jadi apa ni, orang Arab biasa buat travelling, maknanya cerita tentang Nabi Hud orang Arab Quraisy tahu. Kemudian satu lagi cerita tentang, ya, kaum Nabi Hud, kejap lagi kita akan baca, ya, nama kaum Ad kita panggil. Kalau Nabi Soleh, kaum Samud. Nabi Soleh di mana lokasi dia? Di Madain 500 km daripada Madinah, maknanya masih lagi di semenanjung tanah Arab. Jadi cerita Nabi Hud dengan Nabi Soleh orang Arab tahu. Sebab tu bila Allah turunkan ayat cerita tentang Nabi Hud dan Nabi Soleh, orang Arab tak sanggup dengar, sebab mereka dah tahu dah cerita tu, ya, mereka tahu benda tu real, ya? Dan mereka akan tutup telinga, mereka akan tutup mulut Nabi. Dia kata sudahlah Muhammad, kami tak sanggup nak dengar, ya. Tapi kalau cerita Nabi Nuh, cerita Musa, cerita Sulaiman, orang Arab Quraisy tak tahu, dan mereka tak tahu, ya. Sebab itu Allah campur-campurkan, ada cerita Arab, ada cerita non-Arab, ya, sebagai pengajaran kepada Nabi dan umat dia. Jadi umat dia Allah kata apa, ya, apa ni, ma kunta ta'lamuha anta, Muhammad dulu kamu tak tahu cerita ni, wala qaumuka, kaum kamu, yakni kaum Arab pun tak tahu juga, min qabli haza, before this, ya, tak tahu. Kemudian Allah kata fasbir, ya, maka bersabarlah kamu. Sebab apa? Sebab Allah dah beritahu dakwah ni mesti ada cabaran. Cuba tengok Nabi Nuh, ya, orang ejek dia, orang persendakan dia, orang kata dia gila, ya, isteri dia pun tak beriman, anak dia pun tak beriman, ya. Jadi Allah suruh Nabi fasbir, bersabarlah. Maknanya ni ayat-ayat motivasi tuan-tuan, ya. Sebab itu bila Nabi sedih, Nabi akan rujuk Quran, kerana Quran akan bagi motivasi kepada Nabi, ya. Sebab tu bila kita baca Quran kita dapat motivation, ya, kita akan motivated tuan-tuan. Tapi syaratnya kita tadabbur, tengok makna, tengok cerita siapa, apa pengajaran dia, ya. Jadi kita kena tengok dia punya lesson learn tu, ya, what are the lesson learn, apa dia pelajaran yang kita boleh dapat, apa dia ibrah, iktibar dia apa dia. Kalau kita baca Quran tanpa melihat iktibar, rugi kita tuan-tuan, ya. Pasal it defeat the purpose. Tujuan baca Quran untuk apa? Pengajaran. Tiba-tiba kita baca Quran tak dapat pengajaran, rugi tuan-tuan, dapat pahala saja. Walaupun kita nak pahala, tetapi pahala is not enough, ya. Kita bukan looking for reward only, ya. Kita looking for apa? Motivation, ya, inspiration. Sebab tu bila kita dengar satu cerita, macam kita dengar kan ada orang kongsi cerita, ya, kita kata wah, very inspiring, kita kata, ya, very motivating. Sebab apa? Sebab cerita ni kita boleh gunakan dalam kehidupan kita. Quran lebih-lebih lagi, ya, sudah tentu macam tu. Sebab tu Allah kata fasbir, bersabarlah kamu wahai Muhammad, innal akibata lil muttaqin, sesungguhnya kesudahan, akibat yang baik itu adalah untuk orang bertakwa. Ya. Jadi salah satu daripada sifat orang bertakwa, ya, orang bertakwa tu kesan daripada puasa lah antaranya. Tetapi puasa tanpa Quran dia kosong tuan-tuan. Sebab tu Allah sebut apa dia? Orang yang baca Quran, tadabbur Quran, memahami makna, ya, kesudahan yang baik itu kepada orang yang bertakwa. Barulah kena tuan-tuan, ya. Sebab tu bila Allah sebut Ramadan, Allah kaitkan dengan Quran, ya. Allah sebut Ramadan sekali je dalam Quran, ayat 185 suratul Baqarah. Bila Allah sebut Ramadan, Allah tak kaitkan dengan puasa. Allah sebut, ya, Allah kaitkan dengan Quran. Sebab tu Allah kata syahrul Ramadan unzila fihil Quran, bulan Ramadan yang diturunkan padanya Al-Quran, ya. Allah tak kata bulan Ramadan yang diwajibkan puasa, Allah tak kata, ya. Allah kata Ramadan yang diturunkan Al-Quran. Sebab Quran memang turun pada
pada malam Ramadan. Antaranya malam tadilah, ya, malam 17 kan, 17 Ramadan, ya. 17 Ramadan tu cerita apa? Cerita turun, ya, turun apa? Turun Al-Quran, ya. Sama ada turun daripada Lauh Mahfuz ke langit dunia, dan turun juga Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Sebahagian para ulama tafsir kata turun pada 17 Ramadan. Cuma pada masa tu Nabi belum puasa lagi lah, ya. Nabi baru mula-mula dapat wahyu, ya, di Gua Hira, ya, ketika Nabi balik kan dalam keadaan menggeletar kan, kemudian diselimuti oleh isterinya Khadijah, ya. Kemudian bila Nabi tenang, barulah Khadijah tanya apa cerita, ya. Dan 17 Ramadan juga ialah hari di mana berlakunya perang Badar. Ni hari ni perang Badar. Cuma pada zaman Nabi tahun 2 Hijrah hari Jumaat. Maknanya 17 Ramadan tu Khamis malam Jumaat, Nabi bermunajat pada malam tu. Para sahabat tidur tuan-tuan, Nabi munajat. Ya, apa pengajaran dia? Tuan-tuan, lagi tinggi kedudukan kita dalam syarikat, dalam negara, dalam mana-mana, lagi kurang kita kena tidur tuan-tuan. Bukan lagi banyak tidur, lagi kurang tidur. Sebab apa? Sebab pemimpinlah yang kena munajat, ya. Lagi besar jawatan kita, lagi banyak munajat. Cuba tuan-tuan tengok almarhum Ustaz Tok Guru Ni Aziz tuan-tuan, ya. Tidur kurang tuan-tuan. Walaupun pergi melawat kawasan, ya, tengok rakyat, kita kata, ya, walaupun balik lewat, tapi tahajud tak tinggal tuan-tuan, ya. Walaupun tidur tu lewat, tapi tetap juga bangun tahajud. Kerana apa tuan-tuan? Itulah yang memberi kekuatan pada dia. Itu yang boleh bertahan tuan-tuan, ya. Sebab tu non muslim bersuka dengan dia, ya. Orang apa kita panggil, ya, orang Buddha, orang bukan Islam, ya, menghormati dia sebagai pemimpin. Dengar cakap dia, wahal tak boleh English pun tuan-tuan, ya. Macam kita kata kalau tak boleh English, nanti macam mana nak buat speech dekat apa ni United Nation, ya. Tapi macam tu tuan-tuan tengok, ya, orang Arab, orang Afrika apa semua bagi speech dalam bahasa dia je, ya, tak pandai cakap English pun, ya. Tapi survive juga, ya. Kerana bukan sekadar communication skill, ya, bukan sekadar language atau linguistic skill, bukan tu saja, ya, tapi ada benda-benda lain lagi, ya. Sudah tentu, ya, spiritually, ya, memang kena kuat tuan-tuan. Pemimpin, tengok Rasulullah macam mana Nabi ajar, Nabi yang tak tidur malam, ya. Kemudian Nabi kejutkan para sahabat, Nabi kejutkan isteri baginda, ya. Jadi 17 Ramadan ni sinonim dengan turunnya Quran. 17 Ramadan sinonim dengan peperangan Badar Al-Kubra, ya. Okey, selesailah cerita Nabi Nuh. So kita masuk episod baru, ya, dalam surah Hud, ya. Cerita kaum Ad pula, ya. Ayat yang ke-50 ni cerita kaum Ad. Cerita Nabi Nuh selesai dah, ya. Sebelum tu cerita Nabi Nuh, ada apa-apa soalan tuan-tuan nak tanya? Ada apa-apa yang tuan-tuan nak minta penjelasan? Ada apa-apa tuan-tuan? Ya. Yeah. Civilization ada, tapi keturunan tu tak ada. Maksudnya keturunan manusia ni, manusia punya civilization ni daripada 3 tu je, daripada Sam, Ham dan Nuh, berdasar pada surah As-Saffat ayat 77 tadi, ya. Mana yang lain tak ada. Maknanya mati macam tu je lah, dalam keadaan beriman lah. Sebab yang atas kapal kan beriman, ya. Tapi bila sampai ajal mereka meninggal dunia dan habislah riwayat hidup mereka, tak ada keturunan, ya. Tetapi keturunan manusia diteruskan oleh 3 tadi, Sam, Ham dan Yafis. 3 orang anak Nabi Nuh yang selamat dalam banjir tersebut. Okey, ada soalan lain? Silakan. Ya. Kalau ikut pada ayat yang yang kita baca tu, ya, semua dalam bentuk berpasangan. Maknanya setiap sesuatu yang berpasangan, ya, maknanya sama ada dia tumbuh-tumbuhan ataupun binatang, ya, ataupun manusia, semuanya ada pasangan. Mana kalau dia ada lelaki, ada perempuan lah, supaya civilization tu boleh diteruskan, ya. Sebab kalau tidak macam mana, ya. Sebab tu Allah perintah, ya, pada ayat yang ke-40. Kita dah baca dah. Tengok balik nak jawab soalan Haji Jani tadi, ya. Jadi ayat 40, hatta iza jaa amruna, sehinggalah apabila datang perintah daripada Allah, ya, wa faratan nur, dan dapur yang berada di perut bumi mengeluarkan airnya, ya. Lalu kami pun perintah, kulna, kami perintah kepada Nabi Nuh, ihmil fiha, angkutlah, bawalah di dalam kapal itu, min kullin,
setiap sesuatu, ya, kullin, setiap sesuatu, sama ada insan ke, nabat ke, tumbuh-tumbuhan ke, ya, ataupun binatang, haiwanat, semua sama. Tetapi semua yang dibawa tu mesti yang zaujain, mesti yang memang berpasangan. Maksudnya dia memang macam tadilah, ya, manusia lelaki ada perempuan, kalau binatang ada apa, ada betina, ada jantan, maksudnya macam tu, ya. Kemudian isnain, itu makna couple tadi. Isnain tu couple, ada jantan, ada betina. Zaujain memang sifat dia tu memang ada jantan betina dia. Sebab kalau macam malaikat, dia tak ada jantan betina, ya. Malaikat mana jantan betina, tak ada. Sebab tu malaikat dia tidak reproduce, ya. Kalau macam itu kita tanya, Jibril punya isteri nama siapa? Kan tak ada, ya. Sebab itu Allah buat malaikat umurnya panjang. Sebab tu malaikat tak mati. Bila mati? Di hujung dunia nanti, umur dunia, ketika Israfil tiupkan trompet tu, barulah semua mati. Sebab semua makhluk kena mati, ya. Jadi oleh kerana itu malaikat dipanjangkan usia. Tapi manusia mati kerana dia ada zuriat, ya, boleh teruskan kehidupan lagi. Malaikat tak, ya. Jin pun ada pasangan, ada jantan, ada betina, ya. Syaitan dah tentulah, ya. Jadi kita masuk tandas. Siapa doa masuk tandas, tuan-tuan? Ya, masuk tandas kan, aku minta lindung kepadamu ya Allah daripada syaitan jantan dan syaitan betina, ya. Jadi maknanya dia couple, tuan-tuan. Sebab tu syaitan dia ada anak, ya. Syaitan dia ada anak, ya. Dia ada dia punya keluarga dia, ya. Dia ada family structure dia, tuan-tuan. Ada datuk syaitan, ada moyang, ada nenek, ada cucu, ada cik, macam manusia juga, ya. Jin sama juga, ya. Jadi oleh kerana itu mana-mana yang berpasangan tadi, ya, tapi atas tu tak adalah jin apa tu, tak disuruh lah, ya. Yang diperintah tu yang ada atas muka bumi pada zaman tersebut, ya. Kemudian naik atas kapal tu, ayat 40 tu sebagai bukti, ya. Yang naik tu dalam keadaan berpasang-pasangan. Tetapi yang tak beriman tak adalah macam Nabi Nuh, berpasangan juga dengan isteri dia, tapi isteri dia kan tak beriman. Mana Nabi Nuh bersendirian lah. Adakah Nabi Nuh berkahwin pula dengan perempuan lain? Tak dicerita, tuan-tuan, ya. Sebab Nabi Nuh mungkin dah sampai satu tahap, ya, dia tak berkahwin dah, anak dia yang berkahwin nanti, ya. Tu cerita dia, okey, ya. Kalau tuan-tuan tengok dalam Noah Ark, semua anak Nabi Nuh tu dah kahwin sebelum banjir berlaku, ya. Semua anak dia dah berkahwin, ya. Jadi maknanya ada yang mengandung, ya, tapi belum melahirkan anak, dia belum ada cucu. Sebelum banjir Nabi Nuh tak ada cucu, kalau cerita Noah Ark tu lah, ya. Tapi nanti bila selepas banjir barulah dapat cucu tu dapat cicit seterusnya. Kerana surah As-Saffat sebut, ya, kami jadikan zuriat Nabi Nuh itu humul baqin, ya, yang keturunannya berterusan. So itulah, ya. Jadi kita kena tengok daripada semua surah, tuan-tuan. Walaupun kita baca daripada surah Hud, tapi ada cerita Hud dalam surah apa tadi, dalam surah As-Saffat. Ada cerita Hud dalam surah Al-Ankabut, ada cerita Hud dalam surah-surah yang lain. So kita kena, ya, kita kena kumpul-kumpulkan, ya. Kerana apa? Kerana setiap surah dia tengok daripada CCTV yang berbeza, ya. Ada tengok daripada depan, ada tengok daripada atas, ya. Kalau atas maknanya helikopter view lah, ya. Kalau dia tengok daripada bawah, submarine view, ya. Kalau tengok daripada depan, daripada belakang, macam apa kita panggil, bila rompakan berlaku di satu tempat, dia akan tengok semua CCTV, ya. Sebab mungkin CCTV belakang hanya melihat kejadian tapi tak nampak muka penyenayah tu. Kita kena tengok CCTV depan. Macam itulah gambaran Quran, tuan-tuan. Jadi bila kita tengok daripada semua CCTV, barulah kita dapat gambaran yang jelas. Siapa yang buat, bila dia buat, bagaimana dia buat, semua soalan, ya. Apa kita panggil, ya, WH question tu, ya. Apa ni, what, when, why, ya. Apa ni, where, ya, how, semua ada, ya. Itu 7WH question dia panggil, ya. Okey, selesai cerita Nabi Nuh, kita masuk cerita Nabi Hud pula. Ayat yang ke-50. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Wa ila adin, dan Allah utus kepada kaum Ad, akhahum, saudara mereka. Maksudnya, ya, Nabi Hud memang asal daripada kaum Ad, ya. Mengapa Allah pilih seorang rasul itu daripada kalangan kaum itu sendiri? Apa tujuan dia? Apa tujuan dia, tuan-tuan? Sebab apa Nabi itu, ya, dia daripada kaum itu sendiri? Sebab supaya apa? Ya, senang nak bercakap, ya. Maknanya
Kalau orang Arab Quraisy, nabinya pun orang Quraisy juga. Jadi senang nak bercakap dan tak ada alasan tak faham. Ya, katalah ya, hari ni ustaz datang, apa ni ustaz guna bahasa lain daripada bahasa Melayu tuan-tuan. Kalau ustaz guna English, tuan-tuan faham lagi. Ya. Tapi kalau ustaz guna Arab, mungkin sebahagian tak faham tapi ada yang faham. Ya. Kalau ustaz guna Jawa, mungkin ya beberapa orang je lah yang faham. Ya. Jadi maksudnya nabi yang bercakap tu guna bahasa yang sama, lisan yang sama. Jadi tak ada alasan orang tu kata saya tak faham lah, ya. Tak ada alasan. Jadi siapa dia? Nabi Hud. Nabi yang keberapa Nabi Hud ni tuan-tuan? Rasul yang keberapa? Yang keempat, ya. Soleh yang kelima, ya. Kita dah 15 kita hafal kan? 15, patutnya hari ni tambah 5 lagi kan? Ya. Jadi hujung rancangan nanti kita akan tanya seorang-seorang lah, ya. Siapa yang tak dapat kena berdiri atas bangku ataupun ketuk ketampi, ya. Boleh pilih tuan-tuan, ya. Sebab kena bertegas sikit, ya. Sebab headmaster dah minta ustaz bertegas sikit tuan-tuan. Dia kata ustaz jangan terlalu lenient sangat ustaz, ya. Nanti pelajar-pelajar ni manja sangat, ya. Okey, ya. Wa ila adin akhahum hudan qala, kata Nabi Hud, ya qaumi, wahai kaum aku, ubudullah, ya, ibadahlah kamu, sembahlah kamu akan Allah, ya. Malakum min ilahin ghairuhu. Malakum, tidak ada, ma tu tidak ada, tidak ada bagi kamu, min ilahin, tak ada bagi kamu satu ilah pun, sembahan pun, ghairuhu, selain daripada Allah. Sebab tu Allah saja yang kita sembah, ya. In antum illa muftarun, ya. Kalau ada, maknanya kamu muftarun, kamu mengada-ngadakan saja, ya. Itu yang orang buat berhala tu. Ada buat Lata, Uzza, Manat kan. Ustaz bagi kan formula dia, Lum kan, L-U-M, ya. Nama berhala besar di Mekah, L-U-M, L Lata, U Uzza, M Manat, ya. 3 kan, Lata, Uzza, Manat. Itu antara berhala yang besar. Berhala banyak tuan-tuan, ya. Kalau dalam cerita The Message, Anthony Quinn tu, ya, Anthony Quinn berlakon sebagai Saidina Umar, ya. Disebut bagaimana berhala di sekitar Kaabah tu, dalam dan luar Kaabah, tempat tawaf, tak kurang daripada 360 dia, ya. Tapi yang besar-besar ni Lata, Uzza dan Manat, ya, itu yang paling besar. Qala ya qaumi ibudullah malakum min ilahin ghairuh in antum illa muftarun. Mana kalau ada Tuhan yang lain, itu semua kamu ada-adakan saja, kamu yang cipta, ya. Ya qaumi, wahai kaum aku, ya, la as'alukum alaihi ajran, aku tidak minta daripada kamu, ya, ajran, balasan, ganjaran, tak minta. Maknanya, ya, nabi-nabi macam Nabi Nuh tak minta apa ni, mana-mana orang korporat zaman dia untuk sponsor buat kapal, tak ada tuan-tuan. Dia tak minta derma, dia pakai duit dia, ya. Sebab tu Nabi Nuh dia jual apa kita panggil, dia punya hasil tanaman, pergi bandar kan, dia beli kayu, ya, dia beli paku, dia beli macam tu, ya. Kemudian bila dia balik, dia buat sikit dia buat. Mula-mula anak dia pun tak bantu, ya. Kemudian barulah anak dia bantu, ya. Maknanya semua dia buat secara bersendirian, ya. Maknanya tidak ada sponsorship daripada mana-mana NGO ataupun apa syarikat-syarikat GLC, tak ada yang bantu tuan-tuan. Semua sendiri saja, ya. Jadi oleh kerana itu betul, ya, kerana mereka tidak mengharapkan apa-apa bantuan, ya. Sebab itu Nabi Muhammad, Allah buat Nabi, ya, kahwin dengan Khadijah, wanita paling kaya, bukan wanita paling kaya, peniaga paling kaya, ya. Sebab tu kalau dikumpulkan semua harta Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan dan abu-abu lain yang sebab tu dengannya, tak boleh lawan, ya, harta siapa? Harta Khadijah. Khadijah paling kaya. Khadijah tu anchor tuan-tuan. Khadijah tu adalah Maybank pada masa tu, ya. Maybank kepada semua bank-bank lain tuan-tuan, ya. Bank-bank komersial tak boleh lawan, ya. Jadi maknanya dia memang hebat. Sebab itu Nabi punya dakwah disponsor oleh isteri dia, ya. Jadi cuba kita bayang, kalau dakwah Nabi disponsor oleh sikit oleh Abu Lahab, oleh Abu Jahal, ya, oleh Abu Sufyan, nanti Nabi nak dakwah pun payah tuan-tuan, ya. Sebab syarikat yang bagi sponsorship, dia mesti mengharapkan pulangan, mesti punya tuan-tuan, ya. Sebab tu orang putih kata there is no such thing as a free lunch tuan-tuan. Mana ada free lunch, ya. Free dinner mungkin ada, sebab apa ni, buka puasa kan free tuan-tuan, buka puasa moreh kan. Tapi free lunch tak ada tuan-tuan. Pasal apa? Dalam dunia mana ada yang free tuan-tuan? Bohonglah kalau ada free, ya. Tak ada free tuan-tuan, ya. Jadi oleh kerana itu
semua mesej nabi-nabi macam tadi, ya, la as'alukum alaihi ajran, aku tidak mengharapkan ganjaran daripada kamu, tak payah sponsor, semua pakai duit dia, ya. Kemudian in ajriya illa 'alal ladzi fatarani, ya. Jadi maknanya kalau ada balasan ajriya, ya, apa ni ganjaran, hanya 'alal ladzi fatarani, atas Allah Subhanahu wa taala. Maknanya tanggungjawab bagi ganjaran itu adalah Allah Subhanahu wa taala, yang di sini disebut allazi fatarani, Allah yang telah mencipta aku, yang telah menjadikan aku. Ya, sebab tu Allah ni salah satu sifatnya fatir, ya, al-fatir. Fatir maknanya Allah yang mencipta. Ya, jadi fatir, bukan fatir. Ya, kalau fatir jadi roti tu kan. Ya, fatirah, ya, tu roti, macam roti apa? Roti nan tu kita kata. Ya. Okey, ya, roti prata, ya. Sebab tu orang panggil roti prata, ya. Pasal tadilah, ya. Pasal di apa? Dia bentang, tuan-tuan, ya. Afala ta'qilun, adakah kamu tidak menggunakan akal, tak mau fikir ke? Ya. Wa ya qaumi istaghfiru, wahai kaum aku, kata Nabi Hud, istaghfiru rabbakum, minta ampunlah kepada Tuhan kamu, summa, kemudian tubu ilaihi, bertaubatlah kamu kepada Allah, ya. Yursilis sama alaikum midrara. Jadi sebab itu tuan-tuan, ini juga salah satu surah yang orang baca ketika panggil hujan, ya. Bila hujan tak turun, maka ini antara salah satu yang dibaca ialah seperti mana Sayyidina Umar, ya, seperti mana Ibnu Katsir sebut, Sayyidina Umar baca surah Nuh ketika solat istisqa, ya. Kerana dalam surah Nuh ada cerita yang sama, tuan-tuan, ya. Dalam surah Nuh ada cerita. Surah Nuh ayat yang ke-11. Kalau surah Hud ayat yang ke-52. Sama bahasanya, tuan-tuan. Istighfarlah kamu kepada Tuhan kamu, bertaubatlah kamu kepadanya, nescaya yursilis sama. Asalnya ya rosin lam tu, lam tu ada sukun kat atas dia. Ya, siapa yang belajar bahasa Arab tahulah yursil. Tapi oleh kerana sambung dengan hamzah wasal sebelah tu, tengok ada alif kan, atas alif kan ada kepala sod, itu hamzah wasal kita panggil, ya. Jadi oleh kerana tu kita hidupkan kasrah di bawah. Patutnya, ya, summa tubu ilaihi yursil as-sama. Tapi tak boleh baca macam tu sebab kita tak wakaf, ya. Jadi oleh kerana ada hamzah wasal, seolah-olah ada kasrah di bawah, itu kita sambung, ya. Summa tubu ilaihi yursilis sama, yursilis sama. Sebenarnya tak ada kasrah tu. Ini Resam Osmani punya cara untuk memudahkan orang bukan Arab baca Quran, ya. Asal-asal Quran mana ada baris, tuan-tuan, ya. Asal-asal Quran mana ada baris, ya. Quran tak ada baris dan Quran tak ada titik, tuan-tuan, ya. Tak percaya tanya tanya Kapten Ali, tak percaya dengan Kak Bibah, ya. Dia ikut ustaz baru ni pergi ke Uzbek, kita pergi ke Tashkent Islamic Center, ya. Di Tashkent Islamic Center ada Quran yang paling lama di dunia, the oldest surviving, ya, copy of the Quran in the world. Kat mana, tuan-tuan? Tashkent Islamic Center, ya. Quran yang ada di Tashkent Islamic Center tu, ya, tanya pada Kak Kadariah pun dia tahu, ya. Apa yang berlaku, tuan-tuan? Itu adalah Quran yang dibaca oleh Saidina Osman masa Saidina Osman kena bunuh, ya. Sebab apa? Sebab masa Osman tengah baca Quran, pemberontak masuk dalam rumah dia, pemberontak bunuh dia, darah Saidina Osman terpercik pada Quran tadi, ya. Quran tu ditulis di atas apa kita panggil kulit kijang, ya. Jadi Quran itulah yang ada di Tashkent sekarang, tuan-tuan, ya. Itulah Quran yang ditulis secara sempurna, ya. Tapi ditulis asal-asalnya pada zaman Saidina Abu Bakar. Sebab zaman Saidina Abu Bakar selepas Nabi wafat, kan ada golongan tak nak bayar zakat, kan. Bila golongan tu tak nak bayar zakat, kan Saidina Abu Bakar buat satu kumpulan tentera lawan dengan golongan ni. Dia panggil peperangan Riddah, lawan orang murtad, ya. Dalam peperangan tersebut ramai penghafal Quran meninggal syahid. Jadi Saidina Umar bagi cadangan pada Abu Bakar. Dia kata, ya, suruh tulis Quran. Kata Abu Bakar, macam mana aku nak buat benda yang Nabi tak buat? Nabi kan tak buat, ya. Tapi Nabi tak buat kerana Quran duduk dalam dada Nabi. Kalau ada orang nak tanya, Nabi boleh cakap, Nabi boleh jawab. Nabi kan dah wafat,
ya. Jadi akhirnya Sayyidina Abu Bakar setuju untuk ditulis satu kopi Quran, ya. Quran tu disimpan oleh Abu Bakar. Bila Abu Bakar wafat, naik Sayyidina Umar pegang Quran tu. Bila Umar wafat, Quran tu dipegang oleh isteri Nabi, Hafsah, anak Sayyidina Umar. Bila Osman naik sebagai khalifah, ya, maka apa yang berlaku tuan-tuan? Islam sudah sampai ke mana tuan-tuan? Ke tempat yang ni Haji Wan Mazni nak pergi, ya, nama dia Azerbaijan, ya. Jadi bila kita pergi Azerbaijan bulan 9 nanti, kita akan tengok tempat apa tuan-tuan, ya. Itulah tempat Anas bin Malik pergi. Zaman Sayyidina Osman, Anas bin Malik pergi sampai Azerbaijan. Bila dia sampai Azerbaijan, dia dengar orang Azerbaijan baca Quran, pelik tuan-tuan. Pelik bacaan dia. Jadi Anas bin Malik dia balik ke Madinah, dia beritahu kepada Osman, ya Amirul Mukminin, kena standardizekan Quran ni. Sebab masa tu Quran ada banyak personal copies, ya. Yang original satu saja yang Osman pegang. Maka Osman pun buat ad hoc committee diketuai oleh Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit ni budak cerdik lah, ya. Ini 4 flat punya budak tuan-tuan, ya. Memang every semester 4 flat, ya. Memang budak pandai. Zaid bin Sabit, dia seorang pakar dalam bidang faraid, ya. Dalam bidang faraid, matematik handal dia, ya. Juga dalam bidang fatwa memang handal budak ni. Dia budak Madinah dan dia menguasai bahasa Ibrani. Dialah jadi penterjemah Nabi. Ketika orang Yahudi nak bercakap dengan Nabi, ya, orang Yahudi nak tipu Nabi, tak boleh, sebab Zaid bin Sabit handal bahasa Ibrani. Jadi dia jadi jurutulis Nabi, dia jadi PA Nabi, personal assistant Nabi. Okey, ya. Jadi Osman pun buat satu ad hoc committee, tulis Quran another 6 copies. Dia ada satu kopi, ya, sebagai main reference, tulis 6 lagi. Master copy tulis 6 lagi, ya, sebab nak hantar semua bandar-bandar besar dalam negara umat Islam pada masa itu. Jadi yang original duduk di Madinah, kemudian buat another 6 copies. Kat mana dihantar? Hantar ke Mekah satu, ya, hantar ke Yaman satu, hantar ke Mesir satu, hantar ke Syria Damaskus satu, ya. Kemudian hantar ke mana lagi? Hantar ke Kufah dan Basrah, ya. Ada 7 semua. Maknanya di Madinah, yang itu yang main lah, yang apa kita panggil master copy dia. Kemudian di Mekah, ya, di Yaman, ya, di Mesir, kemudian di Syria Damaskus, dah 5 kan. Kemudian 6 di Kufah, 7 di Basrah. Itulah 7 copies Quran yang dibuat pada zaman Sayyidina Osman. Tapi yang survive satu je tuan-tuan sampai sekarang. Yang survive itu yang Sayyidina Osman punya kopi tadi, ya. Jadi telah diselamatkan oleh Amir Timur, ya. Amir Timur ni adalah pemimpin hebat lah. Kalau di Uzbek, Amir Timur ni popular lah tuan-tuan, ya. Dia mengaku dia adalah keturunan, ya, keturunan Parsi dan juga Genghis Khan, ya. Sebab Genghis Khan pun menguasai kawasan apa kita panggil, ya, kawasan Central Asia juga. Jadi Timur Leng dia panggil, ya, ataupun apa ni, Amir Timur. Amir Timur ni 100 tahun selepas daripada Genghis Khan, ya. Sebab Genghis Khan tahun 1206 sampai 1226, ya, Genghis Khan, mana abad ke-13 Masihi. Kalau apa ni, Amir Timur itu 13, ya, tahun 1300, maknanya abad ke-14. Dia 100 tahun beza. Maknanya Amir Timur tak jumpa lah dengan Genghis Khan, ya. Orang kata Genghis Khan hebat, tapi orang Uzbek kata Amir Timur lagi hebat. Masing-masing lah tuan-tuan, ya. Macam kita sebut tentang Vasco da Gama kan. Vasco da Gama ni orang mana tuan-tuan? Orang Spain ke, Itali ke, Portugal? Ya, bergantung tuan-tuan, ya. Kalau tuan-tuan peminat Portugal, tuan-tuan akan kata dia orang Portugal. Tapi cuba tanya orang Spain, orang Spain kata Vasco da Gama orang kita, ya. Italiano kata dah Vasco da Gama Italiano. Orang berebut sebab dia hebat lah, ya. Sama juga macam kita kata Ibnu Khaldun pun macam tu juga, tokoh sosiologi Islam. Orang Maghribi kata dia orang Maghribi, orang Tunisia kata dia orang Tunisia, masing-masing berebut, ya. Jadi itu dia punya cerita dia, ya. Macam cerita Hang Tuah lah tuan-tuan, ya. Orang kata Hang Tuah ni orang Melaka, ada kata bukan, ya, dia bukan orang Melaka, ya. Dia asalnya daripada Cina tuan-tuan, ya. Datang ke Melaka. Sebab tu ada nama Hang. Orang Melaka ada nama Hang tuan-tuan, cuba tanya. Tak ada tuan-tuan, orang Melaka tak ada Hang, ya. Mana ada Hang orang Melaka, ya. Jadi cuba tengok, ya, Hang tu daripada mana asal dia tuan-tuan. Yang banyak cakap Hang ni orang utara tuan-tuan, ya. Hang nak pergi mana Hang, ya, semua Hang tuan-tuan, ya. Sebab itu, ya, orang ini orang buat lawak lah tuan-tuan, ya, sekadar untuk,
ya. Tapi ini bukan daripada hadis Nabi tuan-tuan ya. Nanti tuan-tuan record pula daripada hadis Nabi. Ini off record ya. Jadi orang kata sebab apa Melaka dapat ditawan oleh Portugis tuan-tuan? Ya. Pasal apa Kedah tak dapat ditawan oleh Portugis? Ya. Sebab di Melaka hanya ada 5 hang je tuan-tuan. Campur dengan hang Lipun 6. Itu yang tak boleh lawan Portugis itu. Tapi kalau di Kedah tuan-tuan, habis hang Melaka tuan-tuan. Ya, itu Portugis tak boleh masuk ya. Nampak macam lawak lah, tapi mungkin ada kebenaran dia ya. Okey, selesai situ. Balik pada ya. Back to business tuan-tuan ya. Apa cerita dia? Ceritanya ialah yang pertama istighfar. Ya. Apa cerita pun tuan-tuan. Sebab itu kan ada cerita Hasan Al-Basri. Ya. Hasan Al-Basri ini tokoh hebat zaman tabi'in. Hasan Basri ni anak murid Sayyidina Ali. Dia mengajar tuan-tuan. Dia tengah mengajar, tiba-tiba ada orang datang. Dia kata, "Wahai imam," dia kata, "saya ni dah kahwin lama tak dapat anak. Macam mana, apa rahsia nak dapat anak?" Kata Imam Hasan Al-Basri, "Istaghfirillah." Ya. Istighfarlah kamu kepada Allah. Banyakkan istighfar. Kemudian datang pula seorang lagi ya. Dia meniaga. Dia kata, "Saya ni meniaga lama dah tapi tak untung banyak. Untung sikit je. Untung ciput je," dia kata ya. Jadi macam mana nak banyakkan untung? Istighfarlah kepada Allah. Istighfar juga tuan-tuan. Ya. Datang pula orang lain, ada masalah lain. Datang pula orang lain sampai 4-5 orang datang. Semua jawapan dia istighfarullah ya. Istighfarlah kamu kepada Allah, istighfar kepada Allah. Jadi bila orang tu dah balik, anak-anak murid dia tanyalah ya. Pasal apa soalan yang berbeza, jawapan sama? Ya. Kerana memang ya, antara jawapannya inilah dia tuan-tuan ya. Apa dia? Yang pertama, cuba baca ayat yang ke-52 ni. Apabila kamu istighfar ya, sebab tu disuruh wa ya qaumistaghfiru rabbakum, istighfarlah kamu, minta ampunlah ya dosa kamu kepada Allah, summa tubu ilaihi, bertaubatlah kamu kepadanya, nescaya yursilis samaa alaikum midrara, nescaya Allah akan utus, Allah akan hantar langit ya. Memang maksudnya langit tapi bukan langit ya. Allah nak masukkan air yang ada di langit. Sebab kalau air tu duduk kat awan, bila kering awan tu, habislah. Sebab tu bila kita tengok awan hitam, maknanya nak hujan kan? Awan hitam. Tapi orang Melayu kata, mendengar guruh di langit, air tempayan jangan dicurah. Kerana kita tak tahu kat mana akan hujan. Sebab apa tuan-tuan? Sebab yang menggerakkan awan ni Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Sebab tu kita sebut dalam dalam doa kita panggil doa qunut nazilah. Allahumma ya mujriyas sahab, ya Allahumma ya munzilal kitab, ya Allah engkaulah yang menurunkan kitab, wa ya mujriyas sahab, engkau yang menggerakkan awan. Sebab tu kita tengok nak hujan ni, tiba-tiba tak hujan tempat kita, hujan tempat lain tuan-tuan. Kerana awan tu Allah yang gerakkan ya. Sebab tu kena banyak istighfar, minta ampun pada Allah, baru Allah turunkan hujan ya. Jadi bila Allah turunkan hujan, Allah tak sebut hujan, Allah sebut as-sama. Allah sebut tempat, tapi yang dimaksudkan kandungannya ya. Ini balaghah tuan-tuan. Ini kita belajar ni bukan ilmu nahwu, ini ilmu balaghah dia panggil, ilmu rhetorics ya. Ini tinggi sikit lah tuan-tuan ya. Ini ini bukan diploma level lah tuan-tuan, dia tinggi sikit ya, degree level ya. Jadi Allah sebut Allah akan utus langit, tapi maksudnya bukan langit, air yang ada di langit. Maksudnya non stop tuan-tuan. Macam air hujan yang turun kepada zaman Nabi Nuh, betul tak? Sebab turun daripada langit. Bila turun daripada langit, dia non stop ya. Sehinggalah Allah kata ya waqila ya ardi bla'i ma'aki wa ya sama ya akli'i, wahai bumi telanlah air kamu, wahai langit stop, berhentilah kamu, barulah berhenti hujan. Sebab tu Allah guna perkataan as-sama ya. Bukannya awan, Allah tak guna awan, Allah guna as-sama. Allah akan turunkan alaikum midrara ya. Allah turunkan air ke atas kamu midrara, dengan lebat, dengan deras ya. Jadi hujan yang turun memang lebat betul-betul tuan-tuan ya. Bukan hujan main-main, hujan lebat ya. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, dan Allah akan tambah kekuatan ya lain atas kekuatan yang ada pada kamu. Kita dah ada kekuatan, tapi Allah tambah kekuatan lagi tuan-tuan ya. Tu maksud dia. Wala tatawallau mujrimin, dan janganlah kamu berpaling dalam keadaan kamu berdosa. Mujrimin tu orang yang berdosa ya. Jadi jangan berpaling. Sebab kalau nak minta pada Allah, kena istighfar ya. Istighfar banyak-banyak ya. Kerana apa tuan-tuan? Kerana istighfar itu adalah apa kita panggil ya, adalah sebab untuk Allah turunkan nikmat, untuk Allah turunkan rezeki tuan-tuan ya. Jadi kalau tuan-tuan ada masalah apa ya,
mungkin syarikat tuan-tuan banyak apa ni payment banyak sangkut tuan-tuan, ya, apa ni projek dah deliver dah, tapi tak apa ni payment tak masuk lagi, macam-macam alasan, ya. Jadi istighfar banyak-banyak tuan-tuan, ya, kena buat majlis buka puasa banyak-banyak tuan-tuan. Sebab apa? Sebab sedekah juga adalah apa kita panggil sebab untuk Allah selesaikan masalah kita, ya. Pernah berlaku zaman Sayyidina Umar, sekumpulan lelaki datang jumpa Umar, ya Amirul Mukminin, dia kata, ya, kampung kami ada kebakaran berlaku, ya. Jadi Umar kata, oh, dia ambil report lah. Jadi kata mereka, kami dah cuba berbagai cara untuk padamkan api tadi, api tak mau padam, ya. Macam kita kata yang berlaku sekarang lah, ya, di California lah, di mana, di Australia lah, ya, macam-macam, ya. Kebakaran hutan, ya, rumah habis, orang mati, binatang ternakan, tumbuh-tumbuhan habis semua tuan-tuan, ya. Jadi macam mana nak handle benda-benda ni, ya. Jadi kata Sayyidina Umar, apa ni, Tok Empat, kalau Tok Empat lah, Tok Empat balik kampung, beritahu pada orang kampung, banyakkan sedekah, ya, keluarkan sedekah. Jadi Tok Empat tak faham. Dia kata, ya Amirul Mukminin, apa kaitan apa kita panggil kebakaran dengan sedekah? Ya, ini kebakaran berlaku, ya, dah panggil dah semua fire brigade daripada banyak negara, tak mahu juga padam, ya. Macam mana, apa kaitan dia? Umar kata, tidakkah kamu mendengar hadis Nabi? Nabi kata, ya, sedekah itu akan memadamkan api neraka. Sebab sedekah itu, ya, pengampun dosa tuan-tuan, ya. Sedekah itu juga pengubat penyakit. Sebab tu orang sakit keluarkan sedekah. Tuan-tuan pernah dengar kan cerita, ya, nak cerita panjang lah tuan-tuan, ya. Cerita ni banyak, kalau banyak cerita, sebab sekarang ni cerita ni tak putus, ada je orang hantar macam-macam. Kalau ustaz lagi lah tuan-tuan, ada je orang hantar cerita, sampai apa ni, kadang-kadang apa setengah jam, 1 jam tu mendelete je tuan-tuan kerjanya, ya, pasal dah terlalu banyak, ya. Kadang-kadang cerita yang sama datang, ya. Haji Jani hantar, itu belum apa lagi, Haji Zainal hantar pula, ya, belum Haji Yaakob hantar, belum Haji Jamal hantar, oh banyak tuan-tuan, ya. Jadi oleh kerana tu banyak cerita-cerita kisah seorang perempuan di negara Arab, ya, dia kena kanser tuan-tuan, ya, kanser tahap akhir dah, ya. Jadi dia ada pembantu rumah seorang warga negara Indonesia, seorang perempuan, dia warga negara Indonesia. Jadi apa ni, sejak dia ambil perempuan ni bekerja di rumah dia curiga dengan perempuan ni, sebab perempuan ni selalu keluar masuk toilet, ya, masuk toilet lama tuan-tuan, masuk toilet lama, ya. Jadi perempuan ni satu hari dia panggil apa ni, orang Indonesia ni lah, ya, apa ni, pekerja tadi, dia kata, saya dapati kamu sering masuk toilet dan lama dalam toilet, apa kamu buat? Ya, perempuan ni perempuan muda lagi lah, ya. Jadi perempuan ni berat nak cakap, ya. Dia kata, saya nak bagi tahu tapi saya malu nak cakap, ya. Kata majikan dia, cakap, bagi tahu, ya. Jadi akhirnya kata perempuan tadi, sebenarnya sebelum datang ke sini saya baru melahirkan anak, ya. Bila saya melahirkan anak, dia kata anak saya masih menyusu. Sebelum habis menyusukan anak, saya terpaksa datang sini sebab suami saya punya pendapatan kecil. Jadi saya kena bekerja di luar negara, ya. Oleh kerana itu, oleh kerana susu saya banyak, ya, maka setiap kali saya masuk tandas saya terpaksa perah buang keluar, ya. Keluarkan apa ni, apa susu tadi. Menangis perempuan ni tuan-tuan, ya. Bukan perempuan yang keluarkan susu tadi, itu memang dah menangis dah. Ni yang perempuan yang sakit tadi, ya. Jadi bila dia kata begitu, dia kata, sebab apa tak bagi tahu kepada saya masalah kamu, ya. Dia kata, ya, saya malu nak cakap, ya, sebab saya perlukan apa ni, duit untuk bekerja dengan apa ni, nak membiayai apa kehidupan keluarga dia lah, ya. Jadi perempuan ni pun, perempuan yang tadi terus telefon, ya, terus telefon syarikat apa kita panggil, ya, syarikat apa ni, apa tiketing punya ni, ya, minta supaya dibelikan tiket, one way tiket lah, ya, untuk perempuan ni terus balik ke negara dia, ya. Dia kata, kamu pulang dan susukan anak kamu sampai habis 2 tahun, sebab menyusukan anak kan haulaini kamilain, ya, 2 tahun, ya, cukup. Kemudian kalau kamu rasa kamu nak sambung pekerjaan, kamu pulanglah ke sini, ya. Jadi dia bagi gaji, ya, orang tu baru datang kerja 2 bulan, dia bagi yang apa ni, baki dia tu, ya, patutnya 24 bulan lah kan, 2 tahun, nanti dia renew lah dia punya work permit dia, ya, baru 2 bulan, 22 bulan macam gaji dibagi tuan-tuan, ya. Sebab dia kata anak kamu lebih memerlukan, besarkan dia, ya, susukan dia sampai dia cukup dewasa, maknanya sampai umur 2 tahun dia dah boleh independent lah, ya, dah boleh minum susu lain lah pula, ya.
Jadi oleh kerana tu dia pun hantar tuan-tuan, ya. Dan sebulan lepas tu, ya, perempuan Indonesia tadi, ya, dapat berita daripada bos dia tadi, ya. Ingat berita sedih lah, ya, sebab dia memang kanser tak akhir dah, ya. Jadi dia bagi tahu, ya, alhamdulillah, ya, dalam check up baru-baru ni doktor kata saya punya kanser sudah hilang, tuan-tuan. Ya, ini bukan cerita main-main, tuan-tuan, ya. Ini viral di internet ni, ya. Jadi maksudnya sedekah itu salah satu cara, sebab bila dah tak ada pilihan dah, tuan-tuan, semua pusat pakar dah pergi dah, SJMC dah pergi, DEMC, semua MC itu semua dah pergi dah, tuan-tuan, ya. Sebab tempat bagi MC memang SJMC, tuan-tuan, SJMC, DEMC, ya, apa semua MC belakang, tuan-tuan, ya. Tuan-tuan ketahui betul, tuan-tuan, ya. Jadi oleh kerana tu apa yang berlaku ialah apa ni tadi Sayyidina Umar kata keluarkan sedekah, ya. Kerana kalau sedekah boleh memadamkan api neraka, ini kan pula api dunia, tuan-tuan. Api dunia apalah sangat, tuan-tuan, api neraka pun boleh padam, ya. Umar punya logik, ya. Jadi barulah Tok Empat ni faham, ya, dan alhamdulillah dapat dia selesaikan masalah di kampung dia, ya. Jadi cerita-cerita macam ni banyak dalam sejarah, banyak, tuan-tuan, cuma tidak dibongkar saja, ya. Ini dalam kisah-kisah sirah para sahabat lah yang banyak ni, ya. Okey, ya, itu dia punya cerita dia. Jadi balik pada kisah tadi, memang ayat, ya, 52 daripada surah Hud merupakan ayat yang sering dibaca oleh para imam ketika mengimamkan solat istisqa, kerana adanya perkataan istighfar, taubat, dan nescaya yursilis samaa alaikum midrara, nescaya Allah akan hantar, ya, apa ni, air daripada langit ke atas kamu dalam keadaan midrara, dengan lebat, dengan apa, dengan deras, ya. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, dan Allah akan tambah kekuatan kamu atas kekuatan yang sedia ada, ya. Allah tambah lagi, ya. Jadi Allah mudahkan urusan kita, perniagaan ke, ya, urusan pertanian ke, ya, urusan apa saja, ya, anak nak periksa ke apa sajalah, ya. Tetapi wala tatawallau, jangan kamu berpaling, ya, dalam keadaan mujrimin, dalam keadaan berbuat dosa. Qalu, maka kata apa ni, kata penduduk, ya, kampung tersebut ni, tempat Nabi Hud ni, ya Hud, kata mereka, majitana bi bayyinatin, ya, kami dapati engkau tidak datang kepada kami bawa bayinah, bawa bukti. Bukti maknanya bawa mukjizat lah. Kita nak tengok mana mukjizat, tunjuklah pada kami, ya. Wa ma nahnu bitariki alihatina an qaulika, dan kami tidak akan tinggalkan alihatina, sembahan-sembahan kami. Maknanya mereka tak akan tinggalkan apa, ya, berhala-berhala. Sebab kita dah sebut dulu, ya, mula-mula zaman Nabi yang terpaksa berlawan dengan orang sembah berhala zaman bila, tuan-tuan? Zaman bila yang mula-mula berhala ni? Zaman Nabi Adam ada tak? Zaman Nabi Idris, zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Nuh dah ada. Maknanya antara zaman Nabi Idris dan zaman Nabi Nuh sudah ada penyembah berhala. Sebab tu Nabi Nuh punya cabaran hebat, tuan-tuan, kerana terpaksa berlawan dengan penyembah berhala, ya. Dan disebut nama-nama berhala tu dalam surah Hud, surah Nuh, surah 71, 5, ya, nama berhala. 5 ni semua adalah orang soleh. Bila mereka meninggal, ya, maka dibuat patung. Mula-mula buat lukisan dulu, lama-lama buat patung, ya. Lepas tu banyakkan patung tu, simpan kat rumah, lama-lama sembah, tuan-tuan, ya. Jadi akhirnya mereka sembah. Itu yang mula, ya, mereka apa, mereka ingkar kepada perintah Allah, perintah tauhid. Itu yang Nabi Nuh dihantar tu. Jadi ini pun sama. Sebab tu disebut alihatina plural form untuk ilah. Kalau satu ilahun, kalau banyak alihah, ya. Wa ma nahnu laka bimu'minin, dan kami tidak akan beriman kepada engkau wahai Nuh. Maknanya belum apa-apa lagi, ya, mukadimah, baru cerita mukadimah dah tak nak beriman dah, tuan-tuan. Macam orang jual barang lah, ya. Kan orang jual barang kan, biasa kita tengah makan dekat mana-mana gerai ke, dia pun datang, dia kata, cik boleh tak bagi 1 minit? 1 minit je dia kata, ya. Kalau cik tak nak beli, kita tak ada paksa beli, 1 minit saja, tuan-tuan, ya. Dia kata jual apa barang ni? Saya jual tisu ni. Kat rumah saya berpuluh tisu ni ada. Tisu ni lain, cik, dia kata, ini special tisu ni. Tisu kat rumah cik tisu apa, ya. Dia kata kat rumah saya macam-macam, toilet tisu ada, facial ada, apa semua. Yang ini all in, tuan-tuan. Ni tak payah beli, ini untuk tandas pun boleh, untuk muka pun boleh, untuk semua boleh.
siang pun boleh, malam pun boleh. Ya, ini harga murah ni dalam pasaran, ini paling murah tuan-tuan dan puan-puan. Ya, ini siapa tak beli rugi, dan promosi ni sampai pukul 6 petang saja. Siapa tak beli rugi. Ya, pergilah cari Tesco, Jekyll, mana tak ada tempat yang jual. Ini memang terus datang daripada kilang. Ya, kita tak jual di hypermarket, kita tak jual, tak main lah. Ya, kita direct selling saja. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan yang berminat, kalau nak dapatkan tisu ni, insya-Allah di luar ada pembantu ustaz akan jual. Ya, tapi tak boleh beli satu, dia kena beli satu karton, tuan-tuan. Kita tak jual satu-satu, tak jual. Ya, jadi maknanya, ya, kita terpaksa ambil masa untuk cerita. Nabi Hud baru nak cerita, mereka kata apa? Ya, wa manahnu laka bimu'minin, kami tak akan beriman punya. Ya, belum apa-apa dah cakap tak beriman dah. Ya, mari kita tengok apa berlaku. In taqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Ya, in taqulu, ya, kami apa kita panggil, ya, in naqulu, ya, tidaklah kami berkata, melainkan, ya, apa dia, i'taraka ba'du alihatina bisu'in. Ya, jadi kalau kita tengok terjemahan, dia kata kami hanya mengatakan bahawa sebahagian sembahan kami telah menimpakan penyakit gila. Dituduh pula, dituduh Nabi Hud ni gila, macam Nabi Nuh juga lah. Maknanya tuduhan tu, labeling tu sama je, tuan-tuan. Ya, labeling tu gila harta, gila pangkat, ya, kemudian memang gila sungguh. Ya, gila mental lah. Ya, kalau gila pangkat, gila apa ni, gila yang boleh dirawat lagi lah. Ini gila memang tak boleh rawat. Ya, dia kata kami yakin, ya, bahawasanya kami punya berhala lah yang telah sumpah kamu jadi gila. Macam tu maksud dia, tuan-tuan. Ya, i'taraka, menimpa akan atas engkau, ba'du alihatina, sebahagian daripada Tuhan-Tuhan kami, bisu'in, maknanya penyakit gila kamu ni. Sebab semua Nabi dan Rasul akan kata mereka ni Nabi dan dapat wahyu daripada langit. Itu orang tak percaya, tuan-tuan. Ya, sebab tu zaman Nabi, apabila Nabi lalu satu kawasan orang-orang kafir Quraisy, mereka akan tanya, Muhammad hari ni apa berita? Ya, ada update, any news from the sky? Ya, dia tanya macam tu. Ya, ada cerita langit ke? Maknanya dia bukan nak dengar, saja ni je, tuan-tuan, saja mengejek, menyindir. Ya, jadi oleh kerana itu Nabi Hud pun dituduh juga. Ya, qala inni ushhidullaha wa ashhadu anni bari'un mimma tusyrikun. Jadi kata Nabi Nuh, qala inni ushhidullah, aku bersaksi kepada Allah, washhadu, dan saksikanlah, ya, anni, bahawasanya aku, kata Nabi Hud, bari'un, aku, ya, aku apa kita panggil, aku bebas, aku lepaskan diri, mimma tusyrikun, daripada apa yang kamu syirikkan. Kamu syirik tu, kami apa ni, aku tak boleh nak buat apalah. Ya, aku dah ajak, aku dah dakwah kepada kamu, yang lain tu aku berlepas diri, aku tak nak tanggungjawab. Memanglah, tuan-tuan, ya, bila dah dakwah mereka tak mau dengar. Min dunihi, ya, selain daripada Allah, mereka memang sembah selain daripada Allah. Ya, mereka sembah patung-patung. Ya, fakiduni, ya, buatlah yang disebut sebagai tipu daya, buatlah suka hati kamu lah, nak buat apa buatlah, jami'an, buatlah apa saja tipu daya, summala tunzirun, ya, dan pasti kamu tidak akan diberikan tangguh lagi. Maknanya bila datang azab daripada Allah, ya, maka tak boleh tangguh lagi. Kalau umat Nabi Nuh, apa yang Allah buat? Banjir besar. Ya, kalau umat Nabi Hud, ya, kaum Ad, agaknya apa dia punya malapetaka dia, tuan-tuan? Apa azab dia? Allah datangkan apa, tuan-tuan? Ya, Allah datangkan guruh, tuan-tuan, guruh. Ya, dentuman yang sangat kuat, soyhah. Ya, soyhah tu makna dentuman. Ya, guruh yang sangat kuat. Ya, jadi berubah wajah mereka dalam masa 3 hari, kemudian mati, tuan-tuan, berdentum. Ya, bunyi apa kita panggil, ya, gegendang telinga dia. Kemudian apa, ya, inni tawakkaltu 'ala Allah, aku tawakal, aku serah pada Allah. Rabbi wa rabbikum, Tuhan yang mencipta aku dan Tuhan yang mencipta kamu. Ma min dabbatin illa huwa akhizun binasiyatiha. Ya, jadi kata Nabi Hud, ma min dabbatin, tidak ada mana-mana binatang yang melata. Kita dah terjemah dulu kan, kita kata moving creature kan, in English. Ya, Haji Yaakob dia bagi itu. Maknanya binatang yang atas muka bumi ni tak ada seekor pun, tak ada seorang pun kalau manusia, illa, melainkan huwa akhizun binasiyatiha, nescaya Allah akan
Kalau Allah nak angkat, Allah nak pegang, Allah pegang macam tu je. Macam kita pegang kucing lah tuan-tuan. Ya, kita pegang ya macam mana. Jadi Allah pegang manusia pakai nasiyah. Nasiyah ni apa? Ubun-ubun dia. Ya, dekat ubun-ubun. Ya, nasiyah. Nasiyatin ya. Kazibatin khati'ah. Jadi dia punya apa kita panggil? Dia punya istilah situ nasiyah. Nasiyah tu ubun-ubun. Ya, rambut yang tumbuh di depan ni, ubun-ubun kita lah. Tempat kita apa kita panggil sapu dengan wuduk lah ya. Inna rabbi ala sirati mustaqim, sesungguhnya Tuhan yang mencipta aku berada di atas siratim mustaqim. Bukan makna Allah tu berada jalan kebenaran, maksud macam tu ya. Maknanya jalan Allah tu jalan yang adil. Makna Allah kalau hukum, Allah akan hukum secara adil. Kalau orang jahat, jahatlah balasan dia. Tapi kalau dia minta ampun, Allah ampunkan ya. Tapi kalau orang yang benar, tetap benar. Mungkin di dunia tak nampak kebenaran dia, tapi di akhirat sudah pasti Allah akan bantu dia. Fa in tawallau, maka jika kamu ya mereka berpaling, faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaikum. Jadi kata Nabi Hud ya, kalau mereka berpaling, faqad maka sesungguhnya ablaghtukum, aku dah sampaikan. Ya, aku dah sampaikan. Sebab tu Nabi masa khutbah wada ya, sebelum Nabi wafat, masa haji yang terakhir, Nabi sebut pada para sahabat. Nabi kata, betul tak aku dah sampaikan? Sahabat kata, ya. Betul tak aku dah sampaikan? Ya, Nabi tanya beberapa kali. Maknanya Nabi tak mau bertanggungjawab lagi. Ya, sebab tu Nabi ni sifatnya tabligh. Tabligh makna menyampaikan. Tak ada benda yang Nabi simpan. Tak ada benda tuan-tuan. Kalau ada ustaz datang, dia kata, ni tuan-tuan dan perempuan, ni saya nak bagi tahu. Ya, ada sesuatu yang Nabi tak sempat bagi tahu pada Abu Bakar, tapi Nabi bagi tahu saya melalui mimpi. Dia kata, saya nak kongsilah. Ya, saya nak kongsi satu doa. Dia kata ni daripada Rasulullah. Ya, ini Abu Bakar pun tak tahu. Dia kata Abu Bakar, Umar, habis semua, seorang pun tak tahu. Yang tahu yang alhamdulillah ya, dengan sebab saya punya kedudukan yang tinggi ni, kedudukan saya ya, spiritually speaking, saya punya level dah tinggi. Alhamdulillah malam tadi saya mimpi. Malam tadi kan 17 Ramadan dia kata ya. Jadi oleh kerana tu nanti di hujung apa ni rancangan saya akan beritakan share dengan tuan-tuan. Tapi tolong ya, tolong jangan beritahu orang lain. Ini geng kita saja yang duduk dalam majlis ni. Siapa yang datang hari ni semua ni tuan-tuan orang yang bertuah belaka. Ya, kita tak akan beritahu pada orang lain. Siapa tak datang biar, peduli dia. Ya, ini geng kita saja ya. Jadi siapa yang beramal dengan ni, insya-Allah ya, syurga tempat dia. Kalau macam tu bohonglah tuan-tuan. Ya, sebab Nabi cerita semua habis dah pada para sahabat. Tak ada benda yang Nabi simpan, Nabi rahsiakan, tak ada. Ya. Okey, jadi oleh kerana itu ya, apa yang dibawa oleh siapa? Oleh Nabi Hud, semua dia dah sampaikan. Apa yang Allah turunkan semua. Wa yastakhlifu rabbi, dan Allah telah ganti, Tuhan telah ganti qauman ghairakum. Sebab itu kalau ada satu kaum yang apa ni, yang apa kita panggil, yang engkar pada Allah, Allah akan hapuskan kaum tu. Ya, dulu habis macam kaum Nabi Nuh tadi kan, habis mati tuan-tuan, melainkan yang beriman atas kapal. Kaum Nabi Hud pun sama juga, yang tak beriman habis mati semua. Ya, yang beriman selamat. Nabi Soleh sama juga ya, dan nabi-nabi yang lain. Okey ya. Kemudian sikit lagi, apa lagi di situ tuan-tuan? Wala ya ghairakum ya, rabbi qauman ghairakum, Allah akan gantikan dengan kaum yang lain. Wala tadurrunahu syai'an ya, dan kamu tidak boleh memberi mudarat sedikit pun kepada Allah. Allah tak ya, tak sikit pun ya. Manfaat pun kita tak boleh bagi, mudarat lagilah tak boleh. Kerana Allah ini ghaniyun 'anil alamin. Allah Maha kaya. Ya, Allah tidak perlukan bantuan sesiapa. Ya. Inna rabbi ala kulli syai'in hafiz. Sesungguhnya Tuhan yang mencipta aku ala kulli syai'in. Ya, atas segala sesuatu, hafiz, Maha pemelihara. Allah yang Maha menjaga. Walamma jaa amruna. Okey, ya, ni cerita dia tuan-tuan. Ya, ni kemuncak dia. Walamma, dan ketika mana jaa datang amruna, perintah kami, ketetapan kami, azab kami, najjaina hudan, kami selamatkan Nabi Nuh, wallazina amanu, dan orang-orang yang beriman ma'ahu, bersama dengan dia. Jadi kalau zaman Nabi Nuh yang naik atas kapal lah ya. Yang ini tak ya, zaman ni tak ada kapal. Sebab apa? Sebab bukan banjir ya. Dia datang dalam bentuk ya, dalam bentuk lain pula. Apa dia? Kejap lagi kita akan tengok ya. Jadi ma'ahu birahmatin minna, dengan rahmat daripada kami. Jadi maksudnya Allah selamatkan manusia dengan rahmat. Walaupun kita kena beribadah, tapi ibadah kita tak memadai tuan-tuan. Ibadah kita ni sikit je ya.
Kita bukan rajin sangat tuan-tuan, sembahyang sunat pun kadang buat kadang tak, ya. Jadi macam kalau di masjid, kalau kita datang masjid buatlah juga sebab kawan-kawan ada tuan-tuan, ya. Kan kalau tak buat kan segan pula, kan apa Haji Zainal kata, apa Haji Jani tak sembahyang ba'diyah isyak, ya. Ya kan ada orang report pula. Kalau kat rumah kan tak, ya. Kat rumah tu pun kadang-kadang bila kita buat sembahyang duha ataupun bila mak mentua datang baru buat tuan-tuan, mak mentua datang, ya. Kalau apa, sebab mak mentua kita kaki sembahyang duha, kan apa pula dia komplain ke kita, ya. Jadi oleh kerana itu kadang-kadang kalau kita tengok, bukan kadang-kadang, selalu tuan-tuan, ibadah kita ni sikit sangat, ya. Tetapi Allah selamatkan juga birahmatin minna, dengan rahmat kasih sayang belah kasihan daripada kami. Wa najjaynahum min azabin ghaliz, kami selamatkan mereka, yakni orang beriman, Nabi Hud dan umatnya yang beriman, daripada azabin ghaliz, daripada azab yang berat, ya. Azab yang sangat berat tuan-tuan, ya, ghalis, ya, yang keras, ya. Wa tilka adun jahadu bi ayati rabbihim, ya. Dan kisah, ya, kaum Nabi Ad ni, kaum Ad ni ataupun kaum Nabi Hud ni, mereka apa buat tuan-tuan, ya? Mereka ingkar, jahadu, mereka lawan, bi ayati rabbihim, tanda-tanda kebesaran Allah mereka lawan, ya. Apa perintah Nabi Hud mereka lawan. Wa asau rusulahu, mereka mengingkari, mereka durhaka kepada rasul-rasul, ya. Wattaba'u amra kulli jabbarin anid, dan mereka mengikut perintah, ya, ataupun arahan kulli jabbar, setiap pemerintah, ya, setiap pemimpin yang jabbar, ya. Jabbar makna apa tuan-tuan? Jabbar ni yang sombong, ya. Anid ni yang degil, yang keras kepala, anid, ya. Itu dipanggil anid. Kemudian wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan, ya. Wa utbi'u, dan diikuti, ya, fi hadhihi dunya, di dunia ini, laknatan, laknat, wa yaumal qiyamah, kiamat tak payah tanyalah, dunia pun dah kena laknat dah. Ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi hudin, ya. Jadi di sini tak disebut secara detail dia punya apa, iaitu dalam surah Al-Qamar nanti, ya. Nanti kalau kita tengok dalam surah Al-Qamar, kita akan dapat mengetahui bagaimana bentuk, ya, bagaimana bentuk yang dibuat oleh Allah kepada mereka ni, ya. Allah datangkan apa kita panggil, ya, Allah datangkan apa kita panggil, ya, azab kepada mereka, ya. Di bawah tu kaum Samud pula tuan-tuan, ya. Jadi cerita tak panjang lagi cerita Nabi Nuh tadilah, ya. Tetapi Allah bagi mukadimah dia, ya, kerana ni Allah bagi dalam bentuk turutan. Sebab tu Nabi Nuh dulu kan, Nabi nombor 3, ya. Lepas cerita Nabi Nuh, Nabi Hud, ya. Memang dia punya sekuen dia tu. Kemudian yang terakhir Nabi Soleh, ya. Nombor 3 ni Nabi Soleh, baru kita tengok nanti Nabi Soleh, ya. Jadi nabi-nabi semua ini, ya, nabi-nabi yang didatangkan apa kita panggil, ya, azab, ya. Minta maaf Ustaz ada buat salah tadi tuan-tuan, ya. Kesilapan dia ialah yang dentuman tadi kaum Samud, ya. Yang kaum Hud ni Allah datangkan angin yang sangat kencang, minta maaf, ya. Jadi Allah datangkan rihan sorsoro, tapi tak disebut lagi, ya. Nanti dalam surah yang lain kita akan tengok nanti selepas ni, ya. Tapi secara umum mereka ini semua kaum yang ingkar. Dan cerita kaum Ad, ya, yakni kaum Nabi Hud yang Allah datangkan angin yang sangat kencang, ini orang-orang Quraisy tahu, sebab mereka rehlah, kita dah sebut tadi kan, pada musim sejuk mereka akan pergi berniaga di negeri Yaman. Tapi kalau musim panas mereka akan pergi ke negeri Syam. Jadi tidaklah terlalu panas. Kalau musim panas pergi ke Yaman, lagi panas lah. Tapi kalau musim panas pergi ke Syria, pergi ke Damaskus, lebih sejuk lah, ya. Tak adalah panas sangat. Macam itulah keadaan dia. Okey tuan-tuan, itulah, ya, yang boleh kita sebut pada hari ini, ya. Kemudian Nabi-Nabi tadi, Nabi 15 sebut balik tuan-tuan. Nabi, jangan tengok nota tuan-tuan, ya. Adam, Idris, ya. Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh tu dah ingat lah. Adam, Idris dah ingat kan, 3 lah, ya. Kita sebut tadi Nuh, Hud, Soleh, dah selesai dah. Kemudian baru masuk Nabi Ibrahim, ya. Ibrahim, lepas Ibrahim mesti anak saudara dia dulu, sebab anak saudara dia lebih tua daripada Ismail. Jadi Ibrahim, Lut, Ismail, baru Ishak, ya. Kemudian anak pada Ishak, yang ni Yakub. Semua ikut turutan tu tuan-tuan, sekuen dah, ya.
Jadi Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yaqub. Yaqub nombor 10. Ya. Kemudian barulah masuk yang nombor 11. Nombor 11 apa dia? Yusuf, ya. Kerana memang Nabi Yusuf anak nombor 11, tuan-tuan. Ya, anak nombor 11. Memang Nabi Yusuf nombor 11. Surah yang ke-12. Sebab 12 adik-beradik kan. Tapi dari sisi susunan Nabi Yusuf yang ke-11 sebab dia memang anak nombor 11. Sebab dia ada seorang je adik kan, Bunyamin kan. Yang 10 lagi semua abang dia daripada mak yang lain. Ya, jadi Yusuf, ya, Yusuf nombor 11. Kemudian barulah Ayub. Yusuf, Ayub, kemudian barulah Syuaib. Ya, sebab apa Syuaib dulu? Sebab Syuaib lebih tua daripada Musa. Sebab tu Nabi Musa kahwin dengan anak Nabi Syuaib. Ya, kalaulah Musa lagi tua, nanti Syuaib kahwin dengan anak Nabi Musa. Tak kan? Ya, jadi Syuaib lebih tua, bapa mertua. Ya, bapa mertua Syuaib, kemudian barulah Musa. Ya, jadi Yusuf, Ayub, Syuaib, Musa, Harun lah. Ya, walaupun Harun lebih tua daripada Musa, tapi Musa dulu jadi nabi. Ya, sebab tu disebut Musa dan Harun. Ya, bukan Harun dan Musa. Ya, jadi itu 15 lah. Ya, yang sebelah tadi Yusuf, Ayub 12, Syuaib, Musa, Harun, dah 15 dah. Ya, baru tambahlah 5 lagi. Ya, Harun. Lepas Harun apa tuan-tuan? Ya, Harun, lepas Harun, ya, Zulkifli. Ya, apa ni, Musa, Harun, Zulkifli. Lepas Zulkifli, ya, Daud, Sulaiman dulu ke Zulkifli dulu? Ya, Zulkifli, Daud, Sulaiman. Lepas tu baru Ilyas dan Ilyasa kan. Ya, jadi Zulkifli, apa ni, Daud, Sulaiman. Sebab Daud dululah, Daud bapa. Ya, Daud bapa. Ya, ingatlah menteri dulu kan, Sulaiman Daud, tuan-tuan. Ya, jadi Daud tu bapa dia, Sulaiman anak dia, tuan-tuan. Ya, jadi apa ni, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa. Ya, ada yang kata Ilyasa tu sama dengan Ilyas, tak, lain. Ilyas, Ilyasa, Ilyasa. Ya, sebab Ilyas itu daripada keturunan Nabi Harun, Ilyasa daripada keturunan Nabi Yusuf. Ya, jadi beza tu. Ya, dua peribadi yang berbeza. Ya, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh. Ya, kemudian Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yaqub. Nombor 11 Yusuf. Ya, kemudian lepas pada Yusuf, Ayub, Syuaib, Musa, Harun, lepas tu Zulkifli. Ya, kemudian Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa. Kena hafal pakai lagu juga, tuan-tuan. Ya, baru dia dapat. Ya, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh. Ya, kena macam tu baru dapat. Jangan apalah, kalau tuan-tuan malu nanti apa ni, dalam kereta seorang-seorang tu menyanyilah, tuan-tuan. Ya, seorang-seorang. Ya, jadi apa ni, ulang-ulang sampai 7-8 kali, insya-Allah ingatlah tu. Ya, boleh dapat. Jadi maknanya dalam exam nanti, tuan-tuan, masa exam nanti, ya, bila dapat kertas kajang je, tuan-tuan terus tulis yang 25 nabi tu. Jadi senang, ya, bila kita nak hurai ni, kita dah tahu dia punya sequence dia. Ya, formula-formula yang ustaz bagi tu kena ingat, ya, kena tulis. Jadi bila nak jawab soalan esei, sebab soalan kita tak ada multiple choice, tak ada, tuan-tuan, ya. Semua essay type. Ya, multiple choice tu apa ni, diploma program, tuan-tuan. Ni bukan diploma ni. Ya, ni dah up sikit dah, tuan-tuan. Ya, jadi apa ni, essay. Jadi essay tu perlukan idea-idea lah. Ya, so itulah, ya, cerita yang boleh ustaz kongsi pada hari ni. Ya, kita ada 2 slot lagi pada hari Sabtu dan Ahad. Ya, sama ada kita sempat atau tidak menghabiskan. Kalau tak sempat, nanti kita fikirkanlah macam mana kita nak sambung lah, tuan-tuan. Ya, ada soalan, silakan. Ada apa-apa sebelum kita tamat? Ada apa-apa? Ya, ada apa soalan? Datuk Nasir ada soalan? Tak ada, ya? Okey, ya. Sebutan itu qiraat lah, ya. Ada makna. Oh, kalau qiraatnya berbeza, cara baca berbeza, tidak mengubah makna lah. Dia yang berbeza bila dipanjang dan dipendekkan, itu ada beza. Ya, dalam bahasa Arab biasa kalau kita panjangkan saja-saja panjang, bezalah, ya. Kalau kita pendekkan, ada makna beza. Contoh yang ustaz selalu sebutlah, perkataan Aiman kan, Aiman nama orang. Ya, Aiman tu maknanya lelaki yang penuh keberkatan. Aiman, pendek aja. Tapi kalau kita baca Aiman, maknanya sumpahan. Ya, dalam bahasa Arab Aiman itu masculine, kalau Aiman itu feminin.
Jadi orang perempuan kalau nama dia, kalau kita tanya dia, sebab kadang WhatsApp kita tak tahu dia lelaki perempuan. Dia kata my name is Aiman, ya. Jadi kita kena tanya, Aiman panjang ke Aiman pendek, ya. Kalau dia kata Aiman panjang, perempuan tu, Aiman panjang. Tapi kalau Aiman tu pendek, tu lelaki, ya. Aiman lelaki yang penuh keberkatan. Kalau Aiman itu sumpahan, ya. Jadi kan beza kan, dipanjangkan dan dipendekkan mengubah makna dia, ya. Okey, ya. Tapi kalau qiraat tu macam itulah, ya. Qiraat ni kita tahu ada qiraat 7 dan qiraat 10 lah, ya. Qiraat ni ilmu yang juga menentukan cara baca memang tuan-tuan, ya. Sebab tu dalam Quran ada yang dibaca dengan bentuk kata kerja, ya. Kalau kita baca dalam bentuk kata kerja, apa kita panggil past tense. Kalau kita jumpa dalam Quran past tense tu biasanya itu hanya apa kita panggil, ya, hanya perkhabaran saja, ya. Kalau kita belajar dalam balaghah dia panggil jumlah khabariyah, maknanya sekadar nak bagi tahu, ya. Contohnya ayat apa kita panggil, mereka menjadikan, ya, mereka menjadikan apa, mereka menjadikan makam Ibrahim sebagai tempat solat. Wattakhazu maqama Ibrahim musalla. Wattakhazu tu past tense, tapi kita baca wattakhizu. Bila wattakhizu dia jadi command form, ya, dia jadi fi'il amar. Jadi dua-dua boleh baca. Ada ulama baca wattakhazu, ada baca wattakhizu. Bezanya hanya baris atas dengan baris bawah saja. Kalau wattakhazu, mereka menjadikan atau mereka mengambil makam Ibrahim sebagai tempat solat. Jadi ayat itu menunjukkan nak jadikan tempat solat pun boleh, tak nak pun tak apa, sebab dia sekadar statement aja, general statement. Tapi kalau ayat kita baca wattakhizu, maka ambillah, jadikanlah, itu perintah, ya. Maka sunat pula kita jadikan makam Ibrahim sebagai tempat solat. Kita dalam mazhab Syafi'i kita baca wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Tapi ada qiraat, kalau kita dengar masa tilawah antarabangsa kan, yang daripada Morocco, daripada belah Tunisia dan sebagainya, dia baca wattakhazu pula, mereka menjadikan. Jadi kalau general statement itu hanya statement saja. Tapi kalau ia berbentuk apa kita panggil, ya, berbentuk fi'il amar, perintah, ya, itu ada makna sunat ataupun wajib, ya. Itu berbeza bacaan, ya, baris saja, beza baris pun sudah mengubah makna, ya. Itu sajalah, ya. Okey tuan-tuan, tu ustaz kena tulis tu, ya, kena tulis di papan putih baru nampak. Tapi secara umum itu kalau ustaz boleh share lah tuan-tuan, sebab Quran ni ilmu yang tidak bertepi tuan-tuan. Kalau kita habiskan semua masa kita untuk belajar Quran, tetap masih banyak lagi yang belum kita pelajari, ya. Kalau kita buka Quran, kita rasa ayat ni kita dah tahu, ayat ni kita dah tahu, cerita ni kita dah tahu, ya, maka, ya, kita sudah tersilap. Kerana apa tuan-tuan? Kerana Quran ni kata Imam Syafi'i, kalau aku baca surah yang sama pada waktu malam dan aku baca pada waktu siang, aku akan dapat ilmu yang berbeza, ya. Baca malam lain benda nampak, siang lain pula, ya. Ada sudut-sudut perspektif tertentu, ya, perspektif yang berbeza yang didapati oleh Imam Syafi'i. Itu Imam Syafi'i sebut, ya. Okey tuan-tuan, sekadar tu, mudah-mudahan ada manfaat, ya. Kita jumpa pada hari Sabtu nanti insya-Allah, ya. Dan hari Ahad ada 2 slot lagi lah, ya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.